Uh, selamat pagi Cik Aswani. Pagi. Uh, boleh saya tanya? Uh, actually saya minta uh, CPD untuk join uh, workshop ni tapi status permohonan masih dalam tindakan. So boleh saya hadir tak? Ah uh, boleh, boleh hadir. Oh, so dia memang uh, dalam tindakan sampai kita habis workshop baru update kan? Dia uh, uh, dalam tindakan tu maksudnya apa? Penyelaras belum approve ke macam mana? Saya kurang pasti. Um, macam tu mana boleh lihat lah. So, saya pun tak pasti. Tak apa, boleh join je nanti. At the end tu nanti yang penting kena scan QR code atau isi link untuk attendance tu lah. Untuk ah sure. okay okay, nah, okay. Right. okay. Mungkin penyelaras belum uh, luluskan. <laughs> ah, itulah mungkin lah. Ah, okay. <laughs> okay, right. okay okay thank you. No problem. Okey, uh, sekarang dah pukul sembilan setengah so saya rasa kita boleh mulakan. Assalamualaikum dan selamat pagi. Terima kasih kerana sudi menyertai webinar ini. Tajuk webinar kita pada pagi ini ialah Pedagogi Meningkatkan Kualiti Intelektual Teori ke Praktis yang akan disampaikan oleh Dr. Nor Asniza Ishak dari Pusat Pengajian Ilmu Pendidikan. Okey, uh, sebelum kita mulakan sesi ini, saya ingin mengingatkan kepada para peserta bahawa tempoh webinar ini ialah 2 jam bagi membolehkan tuan-puan mendapatkan mata CPD, tuan-puan perlu menghadiri sesi ini sepenuhnya. Pautan kehadiran dan QR Code akan diberikan pada hujung sesi nanti. Sekiranya tuan-puan mempunyai sebarang pertanyaan, tuan-puan boleh type capital Q diikuti oleh soalan di ruangan chat nanti. Okey, uh, tanpa melengahkan masa lagi, saya nak jemput Dr. Ija untuk meneruskan sesi ini. Dr. Ija, Okey, terima kasih puan moderator kita Puan Hazwani daripada CDI. Jadi, um, terima kasih kepada pihak CDI kerana sudi menerima uh, saya untuk memberi perkongsian berkaitan dengan pedagogi lagi. Jadi, minggu uh, dua minggu sudah saya dah uh, bagi webinar berkaitan dengan uh, pedagogi produktif. So hari ni kita nak bawa satu bahagian daripada pedagogi produktif itu Iaitu elemen yang pertama iaitu kualiti intelektual yeah? So uh, saya harap partisipan saya dah ready untuk mendengar celoteh saya pada pagi ini Semua sihat ke? Semua sihat ke? Sihat-sihat Alhamdulillah dah makan semua ya pagi ni <laughs> Okay saya akan share content sekarang ya Alright. Okay, boleh nampak slide saya Eh? Boleh, boleh. Okay. okay. Jadi hari ini saya akan memberi sedikit pengetahuan dan juga menambahkan pemahaman doktor-doktor uh, semua berkaitan dengan uh, pedagogi meningkatkan kualiti intelektual. Yeah. Uh, kalau siapa yang tak join saya punya workshop dua minggu lepas uh, berkaitan dengan pedagogi, jangan risau saya akan buat sedikit recap berkaitan dengan apa itu pedagogi. Cuma hari ini kita akan fokus terus ya yeah, kepada pedagogi yang boleh meningkatkan kualiti intelektual dan harapnya kita akan uh, saya akan cubalah ya membawa anda bagaimana kita nak praktikkan ya daripada teori yang ada teori pembelajaran kepada praktikalitinya ke dalam bilik bilik darjah ya Okay, so ya, ini saya lah bagi yang tak biasa tengok saya, tak biasa um, nampak saya dekat USM ni. Saya Nur Azniza Ishak, um, but selalu orang panggil saya uh, Dr. Ija, kan? Ya, yeah? Um, boleh panggil Ija pun tak apa tapi student panggil Dr Ija lah. So sekarang saya merupakan uh, pensyarah dalam kluster sains ya di Pusat Pengajian Ilmu Pendidikan dan uh, saya sudah mengajar ya lebih daripada 18 tahun uh, kerana sebelum ini saya telah berkhidmat di uh, College Matrikulasi kemudiannya saya selesai PhD PKPK uh, -PK -PK. saya perlu masuk ke universitilah ya untuk kembangkan kerjaya saya dan uh, area sp specialization dan interest saya adalah uh, science, stem, biology education, pengajian curriculum dan pengajaran ya curriculum and instruction maksudnya dia lebih kepada curriculum dan juga pedagogi, uh, environmental education dan juga education for sustainable uh, development lah ya Ha, ini gambar saya masa belajar. Ya? So, saya nak bagi tahu saya ni sayang sangat dengan USM sebab degree, master, PhD saya semua dengan USM dan akhirnya berkhidmat di USM sampai pencen lah saya fikir. Ya? So saya fikir bila saya dah sayang sangat dengan USM ni saya perlu contribute lah. Ya? Saya perlu contribute sebanyak yang mungkin kepada institusi. Dan hobi saya adalah saya sangat gemar dengan um, melancung. So agak stres dengan Covid ni tak boleh nak nak keluar ya, kerana bagi saya bila kita melancung tu dia sebenarnya meningkatkan kita punya intellectual ya. Okay, ini sikit banyak tentang saya punya career timeline seperti saya maklum sebelum ini uh, daripada tahun 2003 selepas saya tamat uh, degree saya dalam bidang a uh, sains dengan pendidikan saya telah diposting, ya terus posting saya batch pertama yang dipostingkan ke college matrikulasi Pulau Pinang sebelum ni uh, student yang graduate daripada universiti dia akan terus ke sekolah tapi saya adalah batch pertama yang kami dipostingkan ke college matrikulasi so bergelar uh, pensyarah biologi selama 15 tahun ya selama 15 tahun saya di college matrikulasi Pulau Pinang daripada 2003 hinggalah ke 2018 Uh, dan kemudiannya tahun 2018 saya mengambil keputusan untuk berhijrah ke pusat tenaga ibu pekalah. Ya, uh, selamat tinggal ke NPP dan uh, bahagia juga saya di USM. Ya. Jadi apa yang saya akan bincang pada hari ini ya, so, kandungan yang kita akan lihat, cuba faham dan kalau boleh selepas ini saya mengharapkan tuan-tuan uh, dan puan-puan dapat. Mempraktikkannya ke dalam bilik darjah adalah pertama kita akan tengok balik eh. kita akan buat recap balik berkaitan apakah pedagogi dan juga apa itu pedagogi produktif. So ini bahagian yang pertama ni saya dah uh, bincang dan kupas pada webinar sebelum ini. Ya, dua minggu sudah. Tapi saya akan sentuh balik sebab uh, elemen kualiti intelektual ini adalah highly related dengan pedagogi produktif yang keduanya baru saya akan bawa kepada apakah pedagogi meningkatkan kualiti intelektual dan daripada itu selepas dah terang apa itu pedagogi meningkatkan kualiti intelektual kita tengok macam mana kita nak cuba praktiskan daripada teori ke dalam bentuk praktikal di dalam bilik darjah ya. Yeah. So ini adalah apa yang kita akan bincangkan pada hari inilah. Nah ini objektif kita lah dan saya harapkan uh, towards the end Tuan-tuan dan puan-puan bolehlah praktiknya nanti dalam bilik darjah ya in your classroom either kuliah ataupun tutorial sebab um, semester depan pun dah nak mula kan. Ya begitulah. Okey. Um, ini pun saya dah bincang dalam webinar tapi saya ada peserta yang baru saya yakin. Ya. Uh, sebagai pengenalan seorang pendidik ya seharusnya berkeupayaan untuk menyampaikan isi pelajaran yang diajar dengan baik, positif, kreatif serta mampu membina intelektual, emosi dan spiritual pelajar melalui adunan pelbagai pendekatan, kaedah, teknik dan strategi. Ya. Yeah? So bila kita menjadi seorang pendidik ni, kita tak boleh fikir objektif kita hanyalah untuk um pelajar dapat konten sahaja itu bukan matlamat kita sebagai seorang pendidik ya selain daripada kita mempunyai sifat yang um positif kritikal ya kita perlu salurkan semua itu kepada murid kita uh, so kita nak menjadikan pelajar kita so tak boleh guna uh, murid ya murid selalunya untuk Uh, daripada prasekolah sehinggalah ke sekolah menengah bila dia dah masuk ke alam matrikulasi dan ke peringkat tertiary kita guna perkataan pelajar ya murid tidak sesuai lagi digunakan untuk mereka yang telah melanjutkan pelajaran selepas tamat menengah ya so pelajarlah dalam konteks universiti kita menggunakan uh, term pelajar so kita nak pelajar yang kita hasilkan itu holistik lah holistik mempunyai intelektual yang tinggi, emosi yang stabil, spiritual yang bagus ya dan bagaimana cara untuk mendapatkan ciri-ciri uh, uh, holistik dalam kalangan pelajar kita ini adalah balik pada kitalah ya melalui pendekatan kaedah teknik dan juga strategi pengajaran yang berkesan di dalam bilik darjah ya okey dan um, saya ulang balik kata-kata Long 1980 ya tahun 1980 tahun saya dilahirkan ya Seseorang pendidik yang berkesan dalam pengajarannya bukan sahaja menguasai kandungan kurikulum. Kurikulum tu merujuk kepada uh, silibus subjek ya. Kalau kita kita ada BPK kita kan. Ya, tetapi juga mengetahui kaedah pedagogi yang bersesuaian untuk membimbing murid murid kalau sekolah menengah sekarang merujuk kepada pelajar lah. Tapi Atan Lung dia merujuk kepada murid. Supaya uh, kita dapat membimbing murid menguasai konsep dan kemahiran yang terdapat di dalam sesuatu kurikulum. Serta mencapai objektif pembelajaran dalam semua domain kognitif, afektif dan psikomotor. So kalau kita lihat kepada apa yang Atan Long katakan ini, nak jadi seorang guru yang berkesan, kita punya strategi pengajaran kena uh, efektif ya, kena efektif. Um, tak boleh lari daripada kurikulum. Sebab itu adalah landasan dalam kita melakukan proses pengajaran dan pembelajaran. Kita ada kurikulum dan um yang paling penting bila kita laksanakan kurikulum melalui pengajaran dan pembelajaran kita tadi apa yang kita nak lahirkan adalah murid yang holistik dari aspek kognitif, afektif dan juga psikomotornya. So dia merangkumi semua, bukan sekadar kognitif tapi afektif dia tadi, spiritual dia, um, emosi dia dan psikomotor bagaimana dia bertindak balas juga bagus. Mesti seimbang ya. Yeah. Okay, so bila saya sebut ini, kita kena fikir, adakah kita masih nak duduk dalam kepompong yang sama ataupun kita nak nak keluar daripada diri kita untuk menjadi rama-rama yang cantik. Ya. Yeah. So kalau kita nak berubah tak terlambat. Tidak pernah ada istilah bahawa apabila seseorang pendidik itu ingin berubah dah terlambat uh umurnya dah um, uh, macam saya dah 40 lebih takkan saya kata tak naklah saya nak go with the normal teaching. I'm very comfortable with what I'm doing now. Oh tak bolehlah begitu ya. Kita kena ikut arus masa. So kita kena keluar daripada kepompong jadilah rama-rama uh, yang cantik ya. Dan untuk itu kita perlu kuasai ilmu pedagogi ya supaya uh, apabila kita menguasai ilmu pedagogi itu kita dapat memantapkan proses pengajaran dan pembelajaran. Um, saya faham bahawa rata-rata pendidik di universiti ini bukan daripada bidang pendidikan. Bukan macam kami, uh, macam saya yang memang degree, master dan juga uh, PhD saya dalam, dalam bidang pendidikan. So daripada erm um, first year lagi ya, daripada first year lagi saya dah diterapkan dengan ilmu-ilmu pedagogi yang boleh saya gunakan untuk pengajaran dan pembelajaran. Erm um, bagaimanapun bukan semestinya kita kena ada kena belajar kena go for training untuk dapatkan ilmu pedagogi dalam menjadikan kita seorang pendidik yang baik pendidik yang cemerlang tidak juga ya kerana melalui um, praktikal kita baca dan kita fahami apa yang perlu kita buat pun sebenarnya kita boleh menjadi seorang pendidik yang mengamalkan pedagogi yang uh, efektif ya so jangan risaulah jangan risau kalau saya bukan di bidang pendidikan saya tak boleh nak amalkan pedagogi yang yang uh, baik. So that's why CDE pun menggalakkan um, perkongsian ya, perkongsian berkaitan dengan um, student centered learning punya um, webinar lah ya yang mengarah kepada kita nak membantu pensyarah-pensyarah memantapkan lagi ilmu peda pedagogi ya. So kalau kita lihat kepada sekarang, kita berada dalam abad ke-21. Okey bila kita sebut tentang abad ke-21 kita tak boleh lahir uh, tak boleh lari daripada apakah kemahiran-kemahiran abad ke-21 yang ingin kita um, berilah ya ataupun uh, apakah kemahiran abad ke-21 yang kita jangkakan murid kita akan dapat bila kita buat pengajaran ya. So pengajaran daripada pihak kita lah pembelajaran daripada pihak pelajar. So bila dia belajar apakah Kemahiran abad ke-21 yang mereka dapat. So that's why kita dapat term pembelajaran abad ke-21 asalnya daripada kemahiran abad ke-21. So basically kemahiran abad ke-21 ada tiga lah. Ya? Yeah? Iaitu yang pertama learning and innovation skill, digital literacy skill dan juga career and life skill. So bila kita sentuh tentang pengajaran dan pembelajaran, dia skill yang mana? Okay, dia, dia, dia datang pada skill yang satu lah iaitu learning and innovation. So sebab ia melibatkan pembelajaran. Itu datangnya pembelajaran abad ke-21. So kadang-kadang kita confuse kemahiran abad ke-21, pembelajaran abad ke-21. So sini saya clearkan kemahiran abad ke-21 basically memang ada tiga. Pembelajaran dan innovation skill. Ya yeah, learning and innovation skill. Digital literacy skill and career and life skill. So ni saya petik daripada um, slide uh, Prof. Dato' Dr. Prof. Dato' Dr. Asma Ismail ya. Tapi kita sebagai pendidik, kita akan memfokuskan lebih yang yang nombor satu, iaitu learning and innovation skills. So that's why kita dapat pembelajaran abad ke-21. So apa yang ada dalam pembelajaran abad ke-21 ni penting kerana ia membantu kita untuk menghasilkan satu modal insan yang holistik. Ya, yeah, so ini framework yang saya um, gabung sendiri ya berkaitan dengan pembelajaran abad ke-21 melalui pedagogi abad ke-21. So kita tahu kemahiran abad ke-21 tadi ada tiga kan? Ya, tapi kita nak fokus kepada yang pertama iaitu pembelajaran. Dan kemudiannya bila kita fokus pada pembelajaran of course kemahiran yang kedua iaitu digital and literacy skill dan juga career and lifelong learning skill dia akan datang serentak ya. So dalam kemahiran abad ke-21 yang menjurus kepada pembelajaran abad ke-21, kita nak menghasilkan pelajar yang holistik yang mana mereka ada daya ada kemahiran, ya, kemahiran kreativiti, uh, kemahiran pemikiran kritikal, kemahiran komunikasi, kemahiran kolaborasi dan kemahiran untuk menyelesaikan masalah, ya. Dan dalam proses untuk mendapatkan keempat-empat kemahiran dalam pembelajaran abad ke-21 ini, kalau tak silap saya KPM tambah satu lagi iaitu nilai ya. kita nak ada values dalam kalangan pelajar kita. Kita harus menekankan penggunaan kemahiran baru dan maklumat berkaitan di mana pelajar boleh berkomunikasi dan bekerjasama dan menyelesaikan masalah persekitaran dengan pantas. Ha, so ini kalau kita gabung ni, kalau kita dapat laksanakan dalam bilik darjah, So bermaksud kita telah mengamalkan pembelajaran abad ke-21 dan juga pedagogi abad ke-21. Hmm, apa dia pedagogi? Mesti tertanya-tanya. Okey, siapa yang uh, dah ikuti saya punya webinar dua minggu lepas? Boleh angkat tangan. Okey. Siapa yang mengikuti? Mungkin boleh boleh bagi tahu. Apa itu pedagogi? Saya ada cakap webinar dua minggu lepas, pedagogi prinsip dia tiga je yang kita kena tahu. Tiga sahaja. Siapa nak cuba? Ada? Tak ada nak cuba? Okey. Takut? Boleh buat kat checkbox. Tulis kat checkbox pun tak apa. Apakah yang anda faham tentang apakah itu pedagogi? Tulis kat chatbox, tak apa. Santai-santai je, jangan risau. Ada yang tulis? Kau memang tak tahu? Memang tak tahu ke apa itu pedagogi? Okey. So, tak apa. So, jangan risau. Saya akan um, terangkanlah apa itu yang dimaksudkan dengan uh, pedagogi. Ya. Yeah. Okay, ada yang kata keedah pengajaran. Kan? Ha. Okay. Right. Um, ini adalah definisi pedagogi. So, tak salahlah saya repeat balik ya, yeah, definisi pedagogi ni sebab saya fikir ada yang tidak mengikuti webinar saya sebelum ni So, saya akan teranglah ya, yeah, apa itu um, pedagogi. Ya. Yeah. So, dari segi epistemologinya, Perkataan pedagogi berasal daripada istilah Yunani. Greek lah ya. Eh? Pedagogos. Ha, dia datang daripada perkataan pedagogos. Yang mana perkataan peda itu merujuk kepada kanak-kanak lah. So kalau kita um, make in short lah, make it in short. Um, pedagogi ni selalunya dikaitkan dengan pengajaran dan pembelajaran seorang guru kepada kanak-kanak. Ha, itulah basically ya eh, yang yang um, orang kata nak bagi simple kita kata Ilmu pedagogi merujuk kepada pengetahuan tentang pendidikan dan teori serta amalan dalam pengajaran dan pembelajaran seorang guru. So pedagogi tu adalah merujuk kepada pengajaran dan pembelajaran kepada kanak-kanak. So kalau ilmu pedagogi pula, ia merujuk kepada pengetahuan yang pendidik tu ada. So hari ni anda patut bangga kerana anda telah mendapat ilmu pedagogi di akhir, ya. Saya punya webinar nanti. Ha, so tak payah pergi training training mana USM bagi training so at the end anda dah dapat dah ilmu pedagogi tentang bagaimana ya eh, bagaimana kita nak apply teori yang kita belajar kepada praktikaliti di dalam bilik darjah kita punya pengajaran dan pelajaran. that's why saya letak uh, dari teori kepada praktis supaya kita tahu um, pedagogi ilmu pedagogi dan kita boleh praktikkan dalam bilik darjah So perihal pedagogi merangkumi proses pengajaran dan pembelajaran. Ha, itu yang pertama kita ada proses pengajaran dan pembelajaran. Ha, okay. So Dr. Muzrah dapat betul ya pengajaran dan pembelajaran. Kemudiannya pengurusan bilik darjah, organisasi uh, sekolah ataupun institusi dan juga interaksi antara guru dan pelajar. So walaupun saya ada guna term guru, sebenarnya um, dalam kebanyakan buku guru itu memang merujuk kepada pendidik. Ya. Kita tak boleh kata Um, bila kita define guru, dia hanya pada mereka yang mengajar di sekolah saja. Tidak. Sebenarnya kita pun guru juga. Ya, kita pun guru juga kerana guru itu merujuk kepada pendidik. Mana-mana pendidik pun adalah a teacher lah. Ya. So, apabila kita tahu ilmu pedagogi ini, kita boleh praktikkan dalam bilik darjah dan juga disokong oleh beberapa elemen, maka sebenarnya kita dah tahu dan kita dah mengamalkan pedag pedagogi. Ya. So, yang ni gambar saya ambil ketika saya menyelia uh, pelajar latihan mengajar saya dia mengajar bahasa Melayu je. Eh, dia mengajar bahasa Melayu uh, tajuk dia kata kata apa? Uh, kata kerja. Ya, yeah, kata kerja tapi aktiviti yang dia buat adalah aktiviti memasak. Ya, yeah, memasak, ada yang buat sandwich, ada yang ada masaklah. Setiap kumpulan tu dia buat mas dia buat masakan dan semasa memasak itu uh, student saya ni minta pelajar, murid keluarkan kata kerja-kata kerja yang mereka buat. So ini sebenarnya adalah antara satu, salah satu aktiviti yang meningkatkan kualiti intelektual lah. Ya. Yeah. Okay. Ada yang katakan pedagogi ini merujuk kepada seni. Ya, yeah. seni dan budaya untuk pembelajaran kanak-kanak. The art of teaching. Seni untuk kita mengajar. So, setiap kita ini dianugerahkan dengan seni seni yang berbeza-beza. So bila kita mengajar, kita jangan rasa macam kenapa aku mengajar tak best, dia tu best, ini ni best. Jadi kita buat comparison. Sebab kita ni secara naturally ni kita ada sifat seni yang berbeza-beza. Cumanya macam mana kita nak asah kita nak asah jadi cantik. Setiap orang ada sifat pengajaran dia yang berbeza tapi dengan adanya ilmu pedagogi yang uh, diamalkan dia boleh upgrade lah ya. Dia boleh pertingkatkan lagi macam mana cara untuk pengajaran dan juga pembelajaran yang berkesan ya. Yeah. Okay, salah satu lagi konsep uh, pengajaran adalah merujuk kepada andragogi ya. Yeah. Pedagogi um, dia lebih fokus kepada kanak-kanak tapi secara generalnya dalam bidang pendidikan kita guna untuk semualah ya, yeah. bukan fokus pada kanak-kanak saja. Even kalau tertiary level pun kita masih menggunakan pedagogi. Tapi um, ada yang mengatakan ya, yeah, ada um, uh, andragogy ya kita boleh menggunakan andragogy juga untuk mengajar the tertiary level so andragogy ini adalah pedagogi juga tapi uh, pengajaran dan pembelajaran yang berfokus kepada um, murid dewasa lah pelajar dewa dewasa ya yeah. but jangan risau term pedagogi adalah universal daripada uh, prasekolah sampailah ke peringkat universiti kita menggunakan um, pedagogi ya yeah. So, Clark dan Cutler 1990 menyatakan bahawa tumpuan utama perlu diberikan kepada proses penyampaian selain daripada tumpuan kepada objektif dan isi kandungan pengajaran. Nampak tak? Ha, ini mengikut Cutler dan sebenarnya saya saya ikut Cutler sebenarnya ada banyak lagi uh, quotation daripada pakar-pakar yang mana menyatakan bila kita nak mengajar apa yang kita nak tumpukan adalah proses penyampaian tu. Macam mana kita mengajar? Ya, memang betul ya kalau kita tengok outcome-based um, education yang kita applykan sekarang kita mementingkan objektif betul. Memang tak ta sangka kan? Sebab bila kita uh, mengajar kita kena follow kurikulum dan dalam kurikulum tu mesti ada objektif dan juga isi kandungan yang ada untuk kita capai dan uh, dan dan uh, pelajar peroleh lah. Walau bagaimanapun tumpuan perlu diberikan kepada proses penyampaian. Kalau kata proses penyampaian kita itu tidak tak best, tak menarik tak ikut ya pedagogi yang sebenar kita risau kita risau pada akhirnya pelajar itu tak dapat objektif pun tak dapat isi kandungan yang kita ajar pun tak dapat ha ini memang berdasarkan kajian-kajian um, ya kajian-kajian yang dilaksanakan perbandingan antara uh, pendidik yang mengamalkan pedagogi yang berkesan dengan pendidik yang mengamalkan pedagogi yang tidak berkesan atau kurang berkesan walaupun objektif dan isi kandungannya sama pada akhirnya yang berkesan itu akan menunjukkan murid mempunyai pencapaian yang lebih tinggi. Ya? Walaupun kita bukan mengukur pencapaian saja, tapi at least daripada um, kajian menunjukkan bahawa kalau guru itu ataupun pendidik itu berupaya menggunakan pedagogi yang berkesan, penyampaian yang bagus, maka output dia pun akan akan baiklah. Ya? Dan ini adalah prinsip asas pedagogi. Saya nak terus kepada ha yang tiga ni yang ni senang je nanti senang je um, apa ni tuan-tuan dan puan-puan nak ingat okey bila saya kata apakah prinsip asas dalam pedagogi ada tiga ingat perancangan pengajaran strategi pengajaran dan juga penilaian pengajaran dan semestinya lah bila saya sebut pengajaran, pengajaran, pengajaran tu dia mesti datang dengan pembelajaran siapa mengajar tak ada orang yang belajar betul tak ha that's why pengajaran dia always come together with um, pembelajaran ya yeah? tapi kalau pembelajaran itu dia boleh berlaku secara sendiri tapi bila kita mengajar mesti ada yang belajar ha itu logiknya ya kita tak ada mengajar tak ada orang yang belajar okey kecuali kalau kita cakap seorang-seoranglah ha cakap depan cermin ha, nak praktis itu pengajaran tapi tak ada yang belajar tapi dalam bilik darjah konsepnya bila ada pengajaran mesti ada pembelajaran so that's why they come together apa yang kita ajar akan ada orang yang bela belajar so basically bila kita nak buat pedagogi iaitu um, uh, pengajaran dan pembelajaran tadi yang pertama prinsip asasnya kita kena rancang betul-betul kita tak boleh ha, ada orang yang memang dah pro it it comes with um experience lah yang yang apa ni yang dah biasa dah lama mengajar dia uh, masuk je bilik darjah tanpa perancangan yang elok ataupun tanpa perancangan yang kata persistematic pak idea dia dah datang dah but it come with experience terus yang baru mengajar yang baru menjadi um, pendidik tak boleh lagi kita panggil sebagai uh, pendidik novice ya Istilah dia kalau dalam pendidikan di sekolah kita panggil guru novis tapi kalau di peringkat universiti kita boleh gelarkan sebagai pendidik novis kalau kata baru mengajar kita tidak ada pengalaman kita tak boleh buat perancangan pengajaran yang ad hoc saya panggil tak boleh kita kena ada satu systematic punya perancangan pengajaran yang mungkin melibatkan kita menulis dan merancang secara systematic tapi As time goes by, when you gain a lot of experience in your classroom, okay, sebab perancangan pengajaran tu dah ada dah. Dah ada dalam diagram kita ni, dah ada dalam otak kita ni, masuk je, ha, ini aku nak buat hari ni. Hari ni nak buat ni, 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 ni. Objektif dia apa? Ha, boleh. Boleh. Ya, yeah? but for novice, tak boleh. Okay, tak boleh. Kemudiannya, bila kita ada perancangan pengajaran yang sistematik, we go for strategi pengajaran. Apa strategi pengajaran yang kita nak guna? Ya, yeah? strategi, kaedah, teknik, aktiviti. Dia sebenarnya ada hierarki ya. Bukan kita kata strategi itu sama dengan kaedah, kaedah sama dengan teknik, teknik sama dengan aktiviti. No, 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 no. Ya, dalam ilmu pedagogi kesemuanya itu ada hierarki. Ya, semua ada hierarki. Strategi paling besar diikuti dengan kaedah, diikuti dengan teknik dan yang paling kecil adalah aktiviti apa yang kita nak nak gunakan. So, mungkin saya tak payah go into detail lah aa, perkara tersebut. Just kalau kata cukup untuk pemahaman anda, bila saya sebut pasal strategi itu, ia merangkumi langkah-langkah lah. Ya, apa langkah-langkah, um, apa tools yang kita nak guna dalam pengajaran kita. Dan selepas kita dah melalui proses pengajaran, perlu ada penilaian pengajaran di akhir sekali. Ya, penilaian pengajaran ini secara uh, formatif ataupun uh, summative lah. Ya. Okay, so far so good tak? Boleh faham tak apa itu pedagogi? Kalau saya tanya sekali lagi apakah tiga prinsip untuk pedagogi Kalau kita nak amalkan pedagogi apa tiga prinsip dia Senang je tak payah pening kepala tengok cycle ha. Siapa dulu tulis kat checkbox? box baru je lepas tiga Tulis kat checkbox. box saya tengok siapa dulu Okay, Muhammad Kuzaimi, perancangan, strategi dan penilaian. Very good, ya. Yeah. Perancangan, strategi dan penilaian. Itu je prinsip utama kita perlu ingat bila kita nak mengamalkan peda pedagogi. So sekarang kalau dah faham apa itu pedagogi, saya nak bawa tuan-tuan uh, dan puan-puan kepada apakah pula pedagogi meningkatkan kualiti intelektual. Uh, apa ni, pedagogi dah tahu macam mana pula kualiti intelektual tu, eh. Okey. Kualiti intelektual itu, dia sebenarnya datang daripada satu framework yang dinamakan sebagai pedagogi produktif. Ini saya dah terang dalam webinar uh, dua minggu lepas so mungkin uh, hari ini saya tak tak fokus lah. tapi saya just um, nak bagi gambaran awal pada yang baru, baru join webinar saya um, hari ini tentang apakah yang dimaksudkan dengan pedagogi produktif. Ya. So konsep pedagogi produktif mencakupi dimensi, dimensi hasil pengajaran yang lebih luas. Right. So, liputan konsep ini tidak terhad kepada hasil pencapaian akademik sahaja tetapi merangkumi aspek akademik, sosial dan intelek pelajar. So, daripada awal lagi saya dah cakap dah, kalau kita nak menjadi seorang pendidik yang berkesan, pendidik yang cemerlang, proses pengajaran kita yang dititik beratkan. Ya, dan kita bukan hanya nak melahirkan pelajar yang efisien dari segi kognitif, tapi kita nak dia holistik. Kan saya dah cakap daripada awal sebab itu memang termaktub dalam falsafah pendidikan kebangsaan. Ya. Yang holistik dari aspek kognitif, efektif, psikomotor dia. Ya, jasmani, emosi, rohani, intelek dia kena seiring, kena holistik, kena semua seimbang. Okay, so pedagogi produktif ni yang saya ambil daripada Queensland School Reform Longitudinal Study uh, iaitu kurikulum yang digunakan oleh um, Australia. ya. Yeah. Mereka uh, di sana memang sangat mementingkan um, apa ni penghasilan pelajar yang holistik. Okay, yang ada akademik, sosial dan intelek lah. So kualiti hasil pembelajaran yang dikaji merujuk kepada idea-idea dan konsep-konsep yang penting dan bermakna dalam meningkatkan hasil pembelajaran pelajar. Ya, serta perkaitan yang rapat dengan pengalaman sebenar pelajar di dalam dan luar kelas. So ini yang penting dalam pedagogi produktif selain daripada apa yang kita beri konten ya. Saya berkata beri tu konten dalam bilik darjah, kita jangan lupa bahawa pelajar kita ni mempunyai latar belakang yang berbeza. Kita jangan lupa bahawa pelajar kita ni datang ke bilik darjah dengan pengalaman yang berbeza. Tadi ada um, pengetahuan yang berbeza, pengalaman juga yang berbeza. So kita sebagai pendidik, melalui pedagogi produktif yang saya dah terangkan dua minggu lepas, bagaimana kita nak pastikan konsep yang kita ajar dalam bilik darjah, dalam classroom, mana saya say classroom, it can be kuliah, it can be tutorial, it can be amali pun, boleh dirilekkan, boleh dikaitkan dengan pengetahuan sedia si ada pelajar dan juga dia punya experience yeah? yang dia dah alami di luar bilik darjah ya ataupun luar kelas. So ini adalah uh, framework untuk pedagogi produktif. Yang pertama dia ada dimensi kualiti intelektual. Yang kedua perkaitan atau hubung kait. Yang ketiga penyediaan persekitaran bilik darjah yang kondusif. Yang keempat menghargai dan menangani perbezaan. So ini saya dah tegang dah dalam webinar yang uh, dua minggu lepas. Di mana kalau kita lihat pedagogi produktif dia ambil semua Intellect ada kognitif ada, psikomotor pun ada ya yeah. so hari ni saya hanya akan berfokus kepada kualiti intelektual insyaallah ada masa saya akan sambung lagi webinar-webinar yang seterusnya sebab dalam masa 2 jam saya tak boleh nak training um, semua lah. ya yeah. so um ini adalah set dimensi dalam pedagogi produktif ya yeah, kalau kita lihat um, secara lalu lah ya yeah. Dalam kualiti intelektual ada kemahiran berfikir ke aras tinggi, pengetahuan yang mendalam, pemahaman yang mendalam, perbincangan bernas, pendebatan pengetahuan dan juga metabahasa. Ya, ini yang kita akan lihat pada hari inilah. Kalau perkaitan atau hubung kait, <coughs> mengintegrasi pengetahuan, pengetahuan sedia ada, perkaitan dengan dunia sebenar, kurikulum berasaskan masalah. Dan untuk penyediaan persekitaran bilik darjah yang konjusif, ia melibatkan kawalan pelajar, sokongan sosial keterlibatan pelajar, petunjuk kualiti prestasi yang jelas dan kawal atur kendiri dan akhir sekali untuk menghargai dan menangani perbezaan, ia mengandungi pengetahuan tentang budaya, inklusif, naratif, identiti, kewarganegaraan. kewarganegaraan. Namun, dalam saya punya uh, talk kejap lagi, walaupun saya hanya menjurus kepada kualiti intelektual kita boleh lihat bagaimana dengan melihat kepada intelektual sahaja, actually kita dah gabungkan dimensi kedua, ketiga dan juga yang keempat. Eh, kita akan tengok nanti. Alright, so saya nak buat sedikit quiz. Ready tak nak buat quiz? Okay, so saya akan letak link. Kena sedikit. Saya akan letak link ni dekat checkbox. cakap jap. Okey, saya nak uh, anda jawab mentimeter. Okey, pergi kepada mentimeter dan kemudiannya jawablah eh. Jap eh, saya letak kat chat box. Okey, anda boleh pergi kepada mentimeter dan apa yang saya nak anda buat ataupun kalau nak put eh, kejap saya copy paste kod. Okay, ini kod dia. Okey, Uh, anda boleh klik pada menti.com Masukkan kod tersebut Dan saya nak anda jawab Apakah yang anda nampak Pada gambar Atau imej yang pertama Dan juga image yang kedua Okay Faham ya arahan saya okay. Tengok pada image pertama Jawab dalam mentimeter tu apa yang anda nampak okay, Saya bagi dua pilihan lah uh, Dan pada uh, image yang kedua ni Apa yang anda anda nampak. So kita tengok jap. A okay. Boleh buka tak? Okey, imej kedua Borilah. meja. Eh okay, imej pertama tak imej uh, pertama pun dah muncul. Okey. Dari imej pertama dipaparkan nampak pemegang lilin. Ala uh, saya kena pergi kepada. Eh okay, saya buka balik. Sorry, sorry. Ah uh, saya buka balik. Okey. Ha. Uh. Okey, jawab dulu. Okey, imej pertama, imej kedua. Jadi apa yang anda nampak pada imej pertama dan juga imej kedua? Okay, saya bagi lagi uh, dua minit untuk jawab. Okey, jom kita lihat eh. Jom kita lihat apa tuan-tuan dan puan-puan tulis. -puan. Okey. Empat orang respon. <laughs> Apakah yang anda nampak dari imej pertama yang dipaparkan? Okey, imej pertama. Ni imej pertama yang ini ya. Eh? Okey, ni imej pertama. Apa jawapan anda? cawan, pokok, pemegang lilin, beruk dua ekor. Tree, singa. Ni imej pertama tau. Ni imej pertama yang ini. Ya. Yeah? Ni imej pertama. Imej kedua baru yang um, nampak pokok ni lah. <laughs> Mungkin anda dah terconfuse agaknya ya. Yeah? Okay. So kita tengok apa yang nampak pada imej kedua yang pokok tadi. Okey, 12 orang. Harimau dan gorila. Gorila. Syah. Ha, bukan kata apa ni kita punya student je nakai. Kita sendiri pun nakai sebenarnya kan. Ha, tak apa, itu art of teaching ya. Eh? Pokok rendang. Uh, tiger, binatang. Gazi. <coughs> Banyak dapat pokok lah kan. Ha? Banyak nampak pokok. Kalau yang image pertama pula tadi, banyak yang nampak pemegang pemegang lilin. Okey. So kalau kata kita balik kepada terima kasih kepada yang respon ya. Okey, kalau kita lihat balik kepada slide saya ni. Ini kita panggil ah ya, siapa orang psikologi ya. <coughs> dalam ni ah uh, tahulah kita panggil ni sebagai gestalt switch ataupun gestalt shift ya. Yeah. Di mana dalam minda kita ni kita tak boleh nampak dua perkara serentak. Kita akan nampak satu dan bila kita um, pelajari baru kita nampak satu lagi. So kalau imej yang pertama ni sebab saya dah biasa tengok. Bila saya dah biasa tengok saya boleh nampak dua-dua dah. Saya tengok je saya tahu saya nampak dah dua-dua. Ada dua imej yang kita boleh nampak. Yang pertama ya kita boleh nampak macam meja lah. Ha, yang hitam ni. Yang hitam ni kita nampak macam meja. Ya, yeah, so banyak yang tadi jawab ada yang jawab meja, ya yeah? meja tempat letak lilin ke dan sebagainya lah vas, uh, ya yeah? satu lagi image yang kita boleh nampak adalah muka, nah, cari ke mana yang, yang, yang tak nampak muka tu cari mana kita nampak muka? Ada dua muka kat sini, ini muka yang pertama nampak ni hidungnya, ini muka yang kedua ini mancung sikit hidungnya, okay so ada two faces. Ha, two faces macam joker pula kan. Ha, ada dua. So, cubalah tengok. Anda akan nampak. Eh, tapi macam saya, saya boleh nampak dua-dua dah. Sekali tengok, saya dah nampak. Okay. Itu image yang pertama. Image yang kedua. Ada yang kata nampak pokok. Ada yang kata nampak beruk. Ada yang nampak harimau. Betul. Ya. Sebenarnya ada pokok. Pokok yang rendang. Ha, ini pokok yang rendang. Tapi di tepinya ni, kita nampak ada apa ya, eh? gorila. Ya, <laughs> yeah, beruk lah kan. Okay, apes lah. Right, kita nampak. Ini telinga dekat sini. Dan kita boleh nampak, um, not sure ini lion ataupun tiger. Ya, yeah? sebelah image ni. Anda dah boleh nampak tak? Kesemua image ni. Dah boleh tak? Siapa yang tak berjaya lagi nampak uh, um, beruk ke, harimau ke. Saya harap anda bolehlah nampak dah by now. Ha, sebenarnya bagusnya aktiviti ni kita uji kita punya minda. Ya, sama ada kita boleh nampak ataupun tidak. That's why melihat gambar 3D tu saya pun tak apa suka. Tapi kadang-kadang saya paksa sebab saya nak uji minda saya. Nak tengok, saya nak um, beri tumpuan. Kita belajar kita untuk berfokus ya. Beri tumpuan dan cuba cari apakah gambar di sebalik 3D tu. Dia memang membantu otak kita untuk uh, proses. Right. Kenapa saya tanya? Kenapa saya tanya anda? Kenapa saya tanya tuan-tuan uh, berkaitan dengan gambar tersebut? Hal ni kerana ketika saya di di am um, mengajar di matrikulasi, saya tunjuklah gambar ni. Ha ni satu lagi kalau siapa boleh jawab. Ya. Yeah? Saya tunjuk gambar ni pada student saya. Okey, sekarang saya tanya. Saya tanya, tak ada jawab kut minit meter. Apa yang anda nampak pula pada gambar ni? Hmm, Smiley tu buat hmm apa eh? Apa yang anda nampak? Okay, sebab saya dah biasa boleh nampak dua-dua. Kalau yang first time tu, dia akan nampak satu saja. Agak mustahil dia nak nampak dua-dua. Okay. Ha, ah. ah, macam um, Dr. Napsiah kata, wanita muda and wanita tua. So, congratulations, anda boleh nampak dua-dua. Okay, very good. Mungkin dah biasa tengok. ya. Kita boleh nampak ekor tupai. kai ni. ya. Okay, nampak ekor tupai. So, kita boleh nampak image wanita tua. Okay, wanita tu yang pakai selendang kat belakang ni lah. Ni hidung dia, ni mulut dia. Dan kita boleh nampak image wanita yang muda. Ha, rambut dia lebat ni. Ha. Ni mata dia sikit tapi dia paling ke sebelah sana lah. Ini dia punya um, macam jaket. Jaket bulu dia tu kan. Ha, so, saya tunjuk. Saya tunjuk kedua-dua. Uh, saya tunjuk image ini kepada um, student saya lah ketika itu. Dan saya tanya. Saya nak anda bagi jawapan, Dan apa yang anda nampak? Kononnya engagement lah, engagement kan saya Kalau mengajar saya selalu mula, mula dengan engagement Kadang-kadang tak kena-mengena pun dengan topik yang saya ajar Jadi mereka Tengok, mula-mula tu tengok Ya, tengok-tengok-tengok Lepas tu Lama-lama tu dia dah gelisah Kejap dia, tak lama, dia dah mula gelisah ha, Ada yang try nak jawab, ada yang dah mula dah um, Tengok tempat lain semua kan jadi saya terfikir masa tu bahawa apabila kita mengajak pelajar kita untuk berfikir sebenarnya ada yang suka dan majoritinya malas untuk berfikir. Saya rasa anda pun um, mengalami masalah yang sama dengan pelajar kita pada zaman sekarang kan? Okey. Um, saya dapat buat conclusionlah berdasarkan experience saya ketika itu, hmm, kenapa ya? Kenapa murid saya jadi macam sampai cakap, "Cikgu, malas lah nak fikir." dia ya, di matric a uh, di matric ni masa tu saya di matric. Dia orang matric kalau ikutkan student-student yang pandai kan. Dan patutnya pandai berfikirlah. Sampai dia orang boleh cakap, "Cikgu, saya malah nak fikir. Tak mahu fikir cikgu. Tak maulah." Ha macam tu dia orang cakap. So saya terfikir, ya Allah, apa nak jadi dengan a um, student ni? Dia orang excellent dari segi akademik, tapi bila kita cetuskan sedikit masalah, give up. Dia orang give up, dia orang tak capai ke tahap itu. So saya terfikir masa itu bahawa I need to find some solution. Saya kena cari apakah pedagogi yang boleh membantu mereka untuk seronok berfikir. So dengan itulah um, sebenarnya benda ni adalah part of my research untuk uh, PhD research lah ya untuk tengok intellectual garden. Bertitik tolak daripada gambar ini sahaja, ya. Jadinya tak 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 salah lah kalau kita kata daripada Thomas Edison. Dah lama dah kan Thomas Edison ni yang buat lampu kan. Menyatakan bahawa 5% manusia berfikir. Nah, kita tengok kita dalam kalangan yang mana ya. 10% manusia fikir mereka berfikir. Dan selebihnya iaitu 85% manusia lebih rela mati daripada berfikir. Ha ini bukan saya kata, ini Thomas Edison yang kata. So bila kita tengok balik recap saya ya, saya reflect balik dengan apa yang saya alami dalam bilik darjah saya, eh, betul lah. 5% je yang nak berfikir. Yang 10% tu dia berasa dia berfikir lah, dia tengok kan. Dia tenung-tenung tapi tembuih. Tak mana-mana pergi pun tak tahu. Dia punya fikiran melayang. Dan yang selebihnya, yang 85% yang kata cikgu malah nak fikir. Tak mau fikir boleh lah boleh tak cikgu. Tak payah. Ha, Buang masa lah kita fikir. Itu adalah yang lebih mati daripada berfikir lah. Ya, yeah, so ini refleksi untuk diri kita juga. Kita kena tengok dalam bilik darjah kita, anak kita, anak murid kita macam mana. Ya, yeah, saya agak sedih lah kalau, kalau ada 85% dalam kelas saya yang lebih dalam mati daripada berfikir. Yang yeah, menunjukkan bahawa saya gagal untuk mengajar. Jadi, itulah pentingnya kita kaitkan dengan kualiti intelektual. So, apa yang dimaksudkan dengan intelektual? Wah, banyak term-term baru yang saya nak nak um, terangkanlah kat sini. Kualiti kita tahulah kan yang baik. Intellect itu intellectual itu dia kata adakah intellectual tu sama dengan uh, kognitif? Tak, tak sama. Adakah intellectual itu sama dengan dia tahu? Mungkin um, ada kaitan. Adakah intellectual itu sama dengan dia faham? Hmm, ada juga kaitan. So kalau kita sebut tentang intellectual, intellectual itu adalah merujuk kepada uh, keupayaan individu untuk dia perolehi pengetahuan uh, yang dia dapat. Kemudiannya dia boleh kembangkan ilmu pengetahuan yang dia dapat itu. Yang penting dia boleh amal dan kemudiannya dia boleh menyelesaikan masalah di sekeliling dia. Ha, dia tahu, dia faham, dia amal. Dia dapat menyelesaikan masalah di sekeliling, apa-apa masalah yang timbul. Dan dia, dia cara dia menyelesaikan masalah itu adalah secara rasional ya, secara rasional sebab dia berfikir, ya, sebab dia berfikir um, dan apabila dia fikir secara rasional, masalah yang diselesaikan adalah efektif. So kalau kita ada ini ya, kita tahu ilmu, kita faham ilmu tu, kita boleh uh, apply ke ilmu tu ke, ke persekitaran, kita boleh menyelesaikan masalah secara rasional dan masalah yang kita selesaikan itu adalah efektif bermaksud kita adalah seorang yang intelek intellect. Ha itu kita katakan sebagai orang yang intellectual. Kalau takat tahu dia belum intellect lagi. Takat dia faham, dia belum intellect lagi. Takat dia boleh apply pun belum intellect. Tapi bila dia berupaya menyelesaikan masalah secara sistematik, rasional dan efektif, yes. Barulah kita kata kita adalah seorang yang intellect. So that's why kalau kita dah had intellectual itu, definisi intellectual itu sendiri memang bagus kita bawa ke dalam bilik darjah kita ajar, pelajar kita tahu, pelajar kita faham, kemudiannya kita ajar dia macam mana nak apply, ya, kemudiannya dia boleh menyelesaikan masalah yang diberi secara efektif dan rasional. Maka kita dah mendidik um, pelajar kita menjadi seorang yang intellectual. Eh, sorry. Okay, so kualiti intellectual ini saya ambil daripada uh, dimensi pertama pedagogi produk produktif yang mengandungi kemahiran berfikir aras tinggi, pengetahuan yang mendalam, pemahaman yang mendalam, perbincangan bernas, ya perbincangan yang bernas, pendebatan pengetahuan dan juga metabahasa. So saya akan kupas satu persatulah apa yang akan ada dalam kualiti intelektual. Kita nampak macam heavy lah ya topik kita hari ni, webinar kita hari ni sebab dia melibatkan intelek, kognitif. Ya, tapi sebenarnya di sebalik kognitif tu ada juga efektif dan juga psycho psikomotor. So elemen pertama, saya masuk konsep dulu ya. Sebelum lagi kita pergi teori dan juga macam mana kita nak praktis. Um, yang pertama adalah kemahiran berfikir aras tinggi. Ya, melibatkan pengubahsuaian maklumat dan idea-idea. Okay, -idea. baik. Okay, in, in, in Malay lah. In English, higher order thinking skill. Dan um, glamour, siapa yang glamour? tentang kebat ataupun hots ni adalah um, taksonomi bloom lah ya bloom taksonomi dan kemudiannya di um, di upgrade oleh anak murid bloom iaitu Anderson dan Crosswell ya so melibatkan pengubahsuaian maklumat dan idea-idea pengubahsuaian ini berlaku apabila pelajar menggabungkan fakta dan idea-idea dan juga berupaya untuk mensintesis mengeneralisasi menerang menghipotesis atau membuat kesimpulan dan penterjemahan. So that's why bila kita buat um, kita punya CLO dalam BPK kita tu, kita disarankan untuk mengikut aras berfikir taksonomi Bloom. Ya, kita ada keyword-keyword yang belum nyatakan yang kita kena follow bila kita nak buat uh, course learning outcome ataupun CLO dalam BPK kita. So selalunya kita kena susun daripada aras yang paling, aras yang rendah dulu barulah kepada aras yang tinggi. Itu cara yang baik dalam ilmu pedagogi apabila kita nak membuat sesuatu objektif. Dia tak boleh terus kepada mencipta. Tu dia. First year. Lepas tu dia punya uh, objektif pertama terus mencipta. Terus menganalisis. Oh tak kena tu. Tak kena. Dia kena level yang rendah dulu. Dia boleh tahu, dia faham. Barulah slowly kita bawa dia boleh mensintesis, dia boleh menganalisis, dia, men dia boleh membuat kesimpulan, dia mengeneralisasi. Ah ha, itu adalah order yang betul apabila kita nak membuat sesuatu objek, objektif, ya. Yang kedua adalah pengetahuan yang mendalam. Ha, tadi kebat ya, dalam inquality intellectual dia kata dia pentingkan kebat, yang kedua pengetahuan yang mendalam. Pengetahuan yang mendalam menitik beratkan idea yang berpusat, central idea ya, kepada topik dan kandungan yang dianggap penting. So bila kita mengajar Of course bila kita um, uh, melalui proses pengajaran tu kita akan tekankan pada budak okey awak kena faham ni awak kena fahami ha belum lagi sebut awak kena faham ni nak keluar SPM ha, ni saya dah bagi tahu ni soalan bocor ha. tak ya kita tak cakap kan so kita selalu cakap ha awak kena faham ni ni penting so bila kita menggunakan perkataan awak kena faham betul, -betul ini penting bermaksud kita telah membawa kepada pelajar kita tentang pengetahuan yang mendalam uh in english deep knowledge ya yeah, deep knowledge and selalunya deep knowledge ni dia masih berkaitan dengan topik bagi khusus yang sama satu topik yang kita mengajar uh, katalah hari ni saya kata um pasal pedagogi saya dah sebut tadi apa tiga prinsip pedagogi apa prinsip uh, prinsip uh, tiga prinsip pedagogi uh, tengok saya punya uh, partisipal boleh jawab tiga so bermaksud itu pengetahuan mendalam yang saya nak saya nak anda tahu apa itu pedagogi dan lepas ni apa itu kualiti intelektual. Okay, so itu adalah pengetahuan yang mendalam penting dalam pembinaan intelektual. Yang ketiga pemahaman yang mendalam. Okay, tadi kita dah amalkan kebaik. Kedua kita dah, dah cuba praktikkan um, pelajar dapat deep knowledge. Sekarang kita bergerak kepada deep understanding. So kalau kita tengok taxonomy Bloom itu pun sendiri, ya, hierarki hierarchy taxonomy Bloom dan juga Anderson and Craftwell, paling bawah mengetahui lah. Lepas tu dia datanglah yang level yang seterusnya iaitu memahami. Tapi bukan sekadar tahu dan faham. Dia mendalam. Nampak tak perkataan yang digunakan dalam equality intellectual mendalam. Ya, pemahaman yang mendalam akan terbentuk apabila pelajar dapat memahami perhubungan yang kompleks antara konsep penting dalam sesuatu topik. Maksudnya tadi dalam deep knowledge, ini penting. Pedagogi, tiga prinsip pedagogi ni penting. Okey, sekarang bila saya bawa, alright. Tiga prinsip pedagogi ni kita nak bawa pula kepada pedagogi meningkatkan kualiti intelektual. Nampak tak? Dia dah hubung kaitkan antara satu topik yang penting dengan satu lagi topik yang penting. Maka kita bila buat hubung kait antara satu topik dengan satu topik ataupun konsep dengan konsep, kita dah membawa pelajar kita kepada pemahaman yang mendalam. Ya, pelajar boleh membina atau menghasilkan maklumat yang baru dengan mencari perkaitan, menyelesaikan masalah, membentuk penerangan dan membuat kesimpulan. Nah, ini yang kita katakan bahawa pelajar kita dah faham secara mendalam. Tadi dia tahu je, tahu dia tahu topik tu penting. Tapi bila dia mula dah boleh menyelesaikan masalah, membuat penerangan berhujah kaitkan dengan subtopik yang lain malah boleh membuat kesimpulan. Kadang-kadang kita nampak kesimpulan tu alah takat boleh buat kesimpulan. No, no. Bila kita sebut kesimpulan sebenarnya aras taksonomi yang melibatkan kesimpulan adalah aras taksonomi yang tinggi. Ya? Sebab nak simpul apa yang kena ada dalam otak dia. Macam kita buat artikel buat kesimpulan lah yang paling susah. Kalau saya lah ya? kesimpulan tu yang paling kritikal. Sebab saya perlu analisis saya perlu mensintesis balik apa yang telah saya tulis daripada pengenalan sampailah kepada uh, perbincangan. So sama juga dengan pelajar. Jangan anggap bila mereka buat kesimpulan itu dia hanyalah aras yang rendah, tidak. Kesimpulan adalah aras yang tinggi ya, sebab melibatkan analisis dan juga mensintesis dan mengeluarkan idea yang baru jika mereka berupaya. Okey? Seterusnya dalam kualiti intelek juga melibatkan perbincangan yang bernas, ya sebab um, tadi saya dah cakap dah kan dalam menghasilkan pelajar yang intelek ni kita kena make sure dia berupaya me apply, dia apply, aplikasikan ke dunia luar kemudiannya menyelesaikan masalah. So dalam proses menyelesaikan masalah tu penting untuk ada perbincangan lah. Saya sebut perbincangan yang bernas ya bukan perbincangan sebab perbincangan ni duduk kedai kopi pun boleh bincang juga isu-isu pasal politik, isu-isu pasal uh, artis pun boleh jadi perbincangan. Tapi yang kita nak walaupun politik pun perbincangan yang bernas, bernas ya. Okey, constructive discussion. Terdapat interaksi yang baik antara guru pendidiklah ya dan pelajar mengenai topik yang dibincangkan. Ya, interaksi yang wujud adalah bercorak persalingan dan mewujudkan perkongsian pemahaman. Itu yang dikatakan sebagai perbincangan yang bernas. Berinteraksi, dua hala, ada berkongsi dan masing-masing faham apa yang mereka bincangkan. Ya? Tak apa, nanti kita tengok. Kemudiannya bila dah bincang-bincang akan timbullah situasi di mana berlakunya pendebatan. Jadi lah, Argument berlaku. Ya, pendebatan berkaitan pengetahuan ya yeah. so melibatkan pemahaman pengetahuan bukan sebagai satu maklumat yang tetap tetapi lebih kepada pembinaan dan juga melibatkan subjek seperti politik sosial dan pengaruh dan implikasi budaya so kenapa uh, pendebatan pengetahuan ini penting sebab bila dalam perbincangan tu uh, kita kena tahu bahawa anak pelajar kita ini background dia berbeza level of uh, apa entry entry knowledge dia pun berbeza experience dia pun berbeza. So waktu ni lah pendebatan akan berlaku berdasarkan aku punya pemahaman, berdasarkan hang punya pemahaman, dia debate. So jangan fikir bila mereka debate tu kadang-kadang suara keluar kuat sikit. Macam dia nak bergaduh. Kadang-kadang saya biar je pelajar saya um, apa macam bunyi macam nak gaduh. Tapi sebenarnya mereka tengah berdebat. ya Berdebat berdebat mana ada suara pelan-pelan. Berdebat semua orang kena kuat-kuat kan. Ada ke orang berdebat Hari ni saya nak berdebat tentang hmm, Memang kalah lah kalau masuk pertandingan debat kan Okay Dan paling uh, Salah satu pen, aspek penting Yang ditekankan dalam kualiti intelektual Adalah penggunaan bahasa Yang betul. Kadang-kadang kita rasa Macam benda ni tak penting Tapi sebenarnya penting ya Ya, yeah, the, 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 usage of meta um, Metal language dan juga laras bahasa Sebenarnya mempengaruhi Intelektual seseorang yang melibatkan bagaimana proses percakapan dan penulisan dijalankan dengan penggunaan kosakata dan perkataan teknikal yang spesifik. So, kita boleh tahu kalau kita sembang kalau tak tambah cikgu, eh, heran kan kalau kita ni cikgu kan orang tahu ni mesti cikgu kan? Oh, oh, macam mana tahu cikgu? Gaya, cakap. kenapa dia kata gaya cakap? Sebab penggunaan bahasa kita, lenggok kita, intonasi kita menggambarkan kita ni seorang pendidik. Dia boleh tahu ya, kalau lawyer, kalau doktor, semua cara penggunaan bahasanya adalah berbeza-beza. Okey. So itu menunjukkan bahawa itu seorang yang intelek ataupun tidak. Memang saya tak nafikan bahasa memang main peranan menunjukkan bahawa seorang itu intelektual ataupun tidak. Justeru kita perlu titik beratkan penggunaan bahasa yang betul dalam bilik darjah. Ya, contohnya kalau kata dalam subjek sains, make sure pelajar kita menggunakan terms-terms yang betul. Kalau menggunakan term yang salah, nanti maksud dia lari. Sama juga dalam language punya subject. Seperti English, ya, and Malay language. Mesti menggunakan kosa bahasa, sintaks, tata bahasa yang yang betul. Okay. Itu menggambarkan keintellectual land seorang pelajar. So, ini adalah key question to ask before teaching and learning. Macam mana eh, nak buat semua ni? Ha, saya, saya ajukan soalan dulu. Higher order thinking and critical analysis occurring. Does the lesson cover operational field in any depth detail or level of specificity yang ini merujuk kepada pengetahuan yang mendalam lah. do the work and respond of the student provide evidence of depth of understanding of concepts or ideas yang ini merujuk kepada pemahaman yang mendalam yang kata boleh kaitkan antara topik dengan topik um, lesson dengan lesson fields dengan fields disiplin dengan disiplin so kita tengok pada ada kita faham tak dengan mendalam Does classroom talk break out of the initiation, response, evaluation pattern and lead to sustained dialogue between students and between teachers and students? Ada tak berlaku uh, perbincangan dan juga pendebatan? Yeah? So, a uh, student critiquing and second guessing text, ideas and knowledge. Ini untuk meta, meta language. Ini just key question, ya. Yeah? Key question yang kita boleh fikir. Baik, So kita masuk kepada pedagogi meningkatkan kualiti intelektual. Ya, sebenarnya saya ada buku ya. Ni buku saya. Okey, ni buku saya pedagogi meningkatkan kualiti intelektual pelajar. Tadi yang saya tanya tiga strategi um, dalam apa? Pedagogi tadi siapa yang jawab mula-mula tadi? Doktor Dr. Kuzaimi eh. Kita tengok balik. ah, Dr. Muhammad Kuzaimi. Nanti tolong tulis alamat dekat check box tu. Saya nak hantar uh, buku ni kepada doktor ya. Sebagai orang yang pertama jawab soalan saya tadi. Boleh ya eh, Dr. Kuzaimi? Nanti tulis. Tulis ya. Untuk PM tepi saya ke kan. Right? Untuk buku. So saya transferkan apa yang saya tulis daripada buku ini ke dalam webinar kita pada hari inilah. Ya. Okey sama nanti bagi alamat ya. Kita Muhammad Kuzaimi. Baik, bagaimana untuk laksanakan uh, pedagogi ini? Okey, dari teori ke praktis. Kita nak tengok ya daripada teori pergi ke praktis. So untuk kita nak amalkan, ya nak amalkan pedagogi intelektual, um, intellectual, kita sendiri kena tahu apakah teori-teori pembelajaran. Tapi hari ni saya tak nak go into detail setiap teori. Saya just nak bagi anda Um fahamlah apa itu teori pembelajaran. Siapa yang dah arif dengan teori pembelajaran? Okey, saya masukkan dalam checkbox. Ini saya punya link saja buat short-short sebab mengajar student undergrad. So kadang-kadang saya pakai Google Site. Ya, yeah? so boleh buka Google Site saya tu untuk tengok learning theory. A very simple Google Site pun. Boleh nampak tak Google Site saya ni? Boleh eh? Okay, so kalau anda pergi ke Google site tu, dia akan bawa kepada uh, Learning Theories in Education lah. Saya sim buat simple saja untuk bagi student saya faham. Okay, so basically, um, site ni akan um, mengajar ataupun memaklumkan kepada anda. Introduce saja ya, bukan nak bagi uh, faham secara mendalam, tahu secara mendalam. But it, my, my intention is for you to know what are the four different types of learning theory yang kita ada dalam pembelajaran. Ya, yeah? so ada empat empat learning theories iaitu cognitivism behaviorism constructivism theory dan juga connectivism theory. So saya akan cerita secara uh, sepintas lalu saja. Takkan go into detail ya tentang uh, setiap teori. So so basically um, ada empat lah cognitivism, behaviorism, constructivism dan juga connectivism. So nanti lepas-lepas ni lah, lepas-lepas webinar ni kalau nak faham boleh tengok dah YouTube-YouTube yang saya letak dalam ni. Bukan saya punya eh, saya tak sempat buat lagi. Um, berkaitan dengan apa yang iaitu empat learning theory. Sebenarnya ada banyak tapi ini yang penting dalam pembelajaran. So saya pergi pada yang pertama. You boleh buka tak Google site saya? Ada yang cuba buka tak? Okay. Right. So yang pertama adalah Cognitivism teori. So, kalau kita lihat daripada perkataan kognitivism pun, kita tahu ia datang pada perkataan kognitif. Right? Thank you yang respond. Dia boleh buka ya. Alhamdulillah. So, uh, lepas ni nak pakai, pakailah. Boleh. Tak ada, tak ada masalah. So, ini kita nampak perkataan kognitif, kognitivism ni datang daripada perkataan kognitif. Dan bila kita sebut pasal kognitif, dia mesti melibatkan pemikiran. Ya, pemikiran. Jangan kita kata bila sebut kognitivism, oh dia mesti melibatkan intelektual. Ha, lepas ni kita tak boleh guna sewenang wenar perkataan intelektual sebab macam saya kata, orang yang intelek tu dia tahu, dia faham, dia apply, boleh selesaikan masalah dan masalah yang selesai adalah secara efektif dan uh, rational. rasional. Ya, ha, itu orang intelek. Tapi nak jadi intelek mesti ada kognitivism. Mesti ada kognitif yang baguslah. Right. Kognitivism ni secara ringkas, is a learning theory developed by uh, Jean Piaget in which a child develops cognitive pathways in understanding and physical response to experiences. Ya. Yeah? So in this theory, student learn most effectively through reading text and lecture instruction. Ha, Macam saya buat ni lah. Macam saya buat ni dengan anda ni banyak kognitivism. Di mana pelajar kita tengok teks, tengok visual, tengok audio, ya. Yeah? melalui lecture punya instruction. So ini adalah uh, learning theory untuk kognitif cognitivism di mana uh, hasrat kita adalah pelajar belajar, pelajar belajar ya. Sebab ini learning pembelajaran. Okey, pelajar belajar dengan melihat teks, melihat nota, mendengar kita bercakap, melihat visual semua adalah yang berkaitan dengan a uh, deria yang ada di di muka kita lah. Lihat, dengar, kan proses dalam otak so sensory dia melibatkan sensory organ mostly mata telinga hidu tak adalah ya eh? mulut mungkin bercakap tapi yang mostly disampai ke sinilah ya okey so so pembelajaran secara ini adalah bila pelajar dia buat nota ah setengah student dia suka kognitivism ni dia buat nota dia buat mind map mind map adalah antara um, teknik yang sesuai digunakan untuk kognitivism teori, buat mind map buat concept map ya di mana semuanya melalui teks. Okey? Ha melalui teks. Dan macam mana ia uh, masuk ke dalam minda. Itu yang pertama. Cognitivism theory. Right? Ha uh, antara contoh adalah think aloud punya approach. Di mana uh, pelajar kena fikir, selesaikan masalah fikir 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 itu cognitivism. Ya? Yeah? And then uh, Abaikan aktiviti tu sebab saya guna uh, nota ni dalam kuliah kan. Saya suruh student saya buat aktiviti. Yang kedua adalah behaviorism teori. Ini kadang-kadang teori ni orang neglected. Pada saya kebanyakan um, pendidik sekarang ni neglect behaviorism teori. Walhal sebenarnya walaupun kita uh, ke arah suka kepada konstruktivism, kita tak boleh tinggal behaviorism teori. Yeah, so behaviorism adalah teori um, dipopulari oleh Ivan Pavlov lah. Sebaliknya uh, Ivan Pavlov ni dia nak tengok pada anjing punya nutrition ya dia nak tengok macam mana saliva dikeluarkan berkaitan dengan digestive system tapi at the end apa berlaku dia dapat um, kaji tentang psikologi seekor anjing dan sebenarnya dia translatekan ke dalam human juga dia ada related ya yeah. so behaviorism is a wide wide world view that assume a learner is essentially passive yeah and responding to environmental stimuli asalnya kita ni passive tapi bila kita ada uh, stimulus ada rangsangan kita akan respon. Kita respon pada rangsangan. Ya. Yeah. So dia berkaitan dengan uh, stimulus ya yeah, iaitu rangsangan dan respon. Kalau kita bagi stimulus kita ada respon. Okay, So the learner start off as a clean slate and behavior is shaped through positive reinforcement or negative reinforcement. So pelajar kita ni macam student first year kita pernah jumpa kita dia polos. Dia polos kan? tapi bila dia dengar kita punya pengajaran dia boleh belajar melalui respon yang kita beri ya yeah? stimulus respon stimulus respon so sama ada a uh, peneguhan yang kita bagi itu adakah yang positif ke negatif itu bergantung kepada kita punya corak pengajaran so saya bukan orang psikologi tapi saya kena faham juga lah teori-teori pembelajaran ya yeah? so ada yang suka bagi punishment ada yang suka bagi pujian itu semua adalah reinforcement Ya, pujian adalah positif reinforcement. Ya. Dan kalau uh, kita marah-marah itu negatif. So efek effect dia akan bagi kepada pelajar kita. Okey. Nah itu behaviour. Siapa yang suka bagi pujian? Uh, uh, siapa boleh jawab saya bagi coklat. Siapa boleh jawab saya bagi buku. Wah, itu semua behaviourism. Ya, semua behaviourism. Mungkin saya boleh tanya uh, doktor uh, apa Pak Dr. Kushairi eh. Ah ha, seronok ke tak seronok bila bila saya nak bagi buku? Dr. Uzaini. Ah ha. seronok. Ha, sama je macam pelajar kita. So saya dah bagi peneguhan yang positif. Ya, tambah buat surprise pula. Saya tak cakap awal-awal kan? saya cakap kemudian okey siapa yang jawab tadi saya bagi buku Wah, mesti dia menyebabkan berlaku perubahan ya perubahan dari segi behavior pelajar kita ah ha, maksudnya next round next round apa petandanya kalau kata saya buat kelas lagi macam ni eh aku kena uh, alert lah sekejap lagi Dr. ej nak tanya soalan mesti dia nak bagi something nampak tak itu saya dah apply behaviorism dalam pembelajaran um, uh, student saya di mana saya dah bagi stimulus saya dah bagi rangsangan dan untuk mereka rest, respon. So kalau setiap kali pun dalam kelas saya bagi hadiah, saya bagi hadiah, percayalah behaviorism mereka akan berubah. Daripada tak suka masuk kelas kepada suka masuk kelas. Walaupun kita anggap dia sebagai satu macam nak kata rasuah bukan. Dia hanyalah untuk peneguhan, ya, rangsa, rangsangan. Itu behaviorism. Okay, saya dah apply terus dalam saya punya pengajaran hari ini. Seterusnya adalah constructivism. Dia datang daripada perkataan construct. Ya. Constructivism Ah uh, constructivism is the idea that people are responsible in creating their own understanding of the world and using what they know based on previous experiences in the process of linking new information to these experiences. So constructivism ni dia ada kait kat dengan experiential learning. Experiential learning pun teori um, pembelajaran juga eh tapi um, dia serta-serta tempat kita boleh guna experiential learning. People use these experiences and new information to construct their own meaning. So that's why kalau kita lihat kepada istilah intellectual tadi, tahu, faham. Tahu, faham tu banyak kepada kognitivism lah. Tahu, faham, nak apply. Dan nak mula apply dah ni. Nak mula apply ya yeah, untuk menyelesaikan masalah alam kita. So nampak tak? Bila apply nak menyelesaikan masalah tu, dia dah menggunakan constructivism. Okay? Dia nak create their own understanding of the world. Ha, dua, maksud dia apply kepada dunia sebenar dia Using what they know Based on previous experience Maksud dia menggunakan pengetahuan dan pemahaman Yang dia dapat daripada kognitivism tadi Ya yeah? Dia nak dapatkan semua ni So that dia boleh dapat information yang baru Alright So ini yang kita katakan sebagai Constructivism theory So bila dalam Pembelajaran Bila kita dah bagi pengetahuan Dah bagi pemahaman Kita jangan stop kat situ Kita baru guna kognitif ataupun dalam kognitif uh, tu kita bagi juga uh, galakan dorongan kita dah apply behaviorism. Jangan stop, jangan stop. Nanti dia tak orang kata apa? Tak uh, pembelajaran tu tak cukup effect. Nak hasilkan pelajar yang intelek kan, kita kena go for constructivism pula. Kita bagi project based, kita bagi problem based supaya dia boleh apply apa yang dia belajar ke dalam uh, dunia sebenar menggunakan pengetahuan dan juga pengalaman yang dia ada. So itu constructivism yang dipelopori oleh Piaget dan juga Lev Vygotsky lah. Kalau Lev Vygotsky dia uh, fokus kepada social konstruktivis kan. Dia ada kognitif konstruktivis juga. Dan um, dalam era sekarang, digital era, dah masuk satu lagi teori pembelajaran yang kita katakan sebagai connectivism theory. So, connectivism theory ni ada learning theory yang baru. Ya, yeah, apabila timbulnya um, ICT ya, yeah. ICT dia highly related dengan teknologi lah. Alright. So mungkin dalam kelas bila kita dah apply cognitivism Behaviorism kita dah bagi project based Contohnya dia nak apply constructivist Ada benda yang dia tak tahu okay. Ada benda katalah uh, pelajar A ni Nama dia Fahmi contohnya dia tak tahulah Cikgu uh, doktor suruh buat ni saya tak tahu Jadi dia post dalam social media Dia post dalam Facebook Apa ya? Kawan-kawan siapa boleh bantu saya Apakah yang dimaksudkan dengan uh, Collision contohnya Collision ni macam mana ya? nak buat collision dalam fizik ni Kemudiannya daripada Facebook ataupun dia masuk dalam Instagram, orang lain semua bagi tahu. Okay, condition ni macam ni, macam ni, macam ni. Macam kita buat, um, kalau kita tengok dalam research gate pun selalu ada kan, uh, discussion begitu. So, bila kita post, ada orang yang lain bantu jawab. So, pembelajaran itu berlaku dalam internet, menggunakan teknologi. So, itu yang dikatakan sebagai connectivism. So, connectivism ni bagus sebab dia membantu pelajar untuk Uh, connect dengan uh, rakan-rakan kadang-kadang tak kenal di serata dunia kan melalui inter internet. Okay, so this new theory suggests that people no longer stop learning after formal education and continue to gain knowledge from other avenues such as job skill, networking, experience and access to information with the new tools in technology. So pembelajaran tu tak berlaku dalam bilik darjah je tapi lepas tu dia mula dah lah bersosial media tanya eh, ni apa dia hari ni Dr. Ija ajar pasal intelektual apa faham apa intelektual. So discussion dah berlaku dalam tu. So ini yang dikatakan sebagai connectivism. Teori yang makin lama makin kita apply lah dalam kita punya biar belajar. So keempat-empat teori ni sangat penting untuk meningkatkan kemahiran intelektual belajar. So tuan-tuan dan perempuan boleh tengoklah video-video yang saya letak dalam saya punya um, Side, yeah. So kita balik. So boleh ha? Yeah. Boleh faham ya? Yeah. Ada empat learning teori. Apa empat learning teori? Apa empat learning teori tadi? Apa empat learning teori? <laughs> Okey, Wong Lipi, cognitivism theory, behaviorism theory, constructivism theory, connectivism theory. Okey. Ya, yeah. sebenarnya ia dah merangsang behaviorism lah. Bila saya tanya mesti fikir, um saya dapat buku ke tak? Ya, yeah. saya memang nak bagi pada Wong Lipi. ya. Yeah. Dr. Wong Lipi nanti PM saya. So hari ni saya bagi dua buku. Ya, yeah. saya nak bagi dua buku. Pada Dr. Kuzaimi dan juga Dr. Wong Lipe. Eh? Okay. Baik. So yang ini adalah perbandingan lah. Saya buat perbandingan antara um, behaviorist dengan konstruktivis. Tadi saya dah jelaskan ya. Bagaimana behaviorist ni lebih kepada uh, rangsangan dan juga uh, respon lah. Stimulus dan juga respon. Dia ada penuguhan positif, penuguhan negatif. Depends macam mana kita terapkan dalam kelas. Dan kalau konstruktivis, dia lebih kepada hands on ya macam mana dia uh, menggalakkan pelajar untuk apply menggunakan pengetahuan dan juga pemahaman yang sedia ada okey itu behaviorist and constructivism saya rasa um, secara ringkas anda boleh faham ya so ingat balik kita dah, dah dah tahu ada empat teori kita dah tahu dah ada tiga prinsip pedagogi empat teori tiga pedagogi perancangan strategi penilaian bagaimana kita nak apply teori tadi dalam pedagogi untuk meningkatkan intelektual pelajar. So that's why saya, namakan pedagogi meningkatkan kualiti intelektual. Itu saya punya, saya punya. Ya, yeah, saya punya term. Ya, yeah. pedagogi meningkatkan kualiti intelektual. Uh, ringkasan dia PMKI. Right. So ya, uh, ini saya nak masuk dah teori ke practice. So nak rehat dulu. Saya bagi rehat sekejap. Boleh ke? dalam lima minit sebelum saya masuk perancangan pengajaran. Maksudnya saya dah nak terang satu persatu. Ya? Saya bagi rehat dulu lima minit. Okay. Rehat dulu. Sekarang tak tak apply behaviorism pula. <laughs> okay. Okey. Kita sambunglah eh. Sambung. Dah dah minum air dah. Saya tutup tadi saya minum ke air. Ya, kita kena minum air, kena rehat, kena regang-regang. Ya, Dr. Shah kata kita kena buat chair dance. Saya tak sempat nak buat chair dance. <laughs> ya. Yeah. So, dalam kelas pun kita kena macam tu juga. Kena kita take, okay, take five. Lalu take five tapi um, dia pergi toilet lah. Kalau yang face to face tu kadang-kadang jadi 10 minit. Uh, kan? Tak apa. Asalkan dia orang berehat. Tak apa. Eh? Okay, kita sambung. Eh? Okey lagi tak dengan saya ni? Masih bersama saya ke tuan-tuan dan puan-puan? Okay. Banyak kognitivism ni. Right. Um, sekarang kita nak tengok bagaimana kita nak apply tiga pedagogi tadi. Strategi. Uh, sorry. Perancangan, strategi dan penilaian pengajaran yang kita masukkan elemen kualiti intelektual yang ada uh, kemarin berfikir aras tinggi. Uh, pengetahuan mendalam, pemahaman mendalam, perbincangan yang bernas, pendebatan pengetahuan dan juga meta bahasa. Macam mana kita nak apply nak masuk menggunakan empat teori yang kita dah belajar tadi. Ya yang kita saya dah tunjuk iaitu kognitivism, behaviorism, constructivism dan juga uh, connectivism. Jadi ada yang nak, nak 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 tanya soalan ke? Ada yang nak tanya soalan ke? Tak ada. Kalau nak interject, nak tanya soalan, tak apa, interject je. No problem. Kita sharing-sharing. Ya. Sharing is caring. Right. Prinsip pertama pedagogi iaitu perancangan pengajaran. Berdasarkan research dan juga apa yang saya tulis dalam buku saya ni lah. Dalam perancangan pengajaran untuk meningkatkan kualiti intelektual, kita tak boleh lupa kepada pelaksanaan set indaksi. Apa benda pula set indaksi ni, Dr. Ijah ni? Okey, sesi induksi ini adalah satu sesi yang kita buat paling awal sekali dalam bilik darjah dalam kelas kita ya baik kuliah ataupun um, uh, tutorial ataupun amali lah kita tak boleh terus kepada hari ni kita akan belajar oh tak tidak itu pedagogi yang kurang berkesan lah bagi saya kalau kita terus maklum um, hari ni nak belajar apa ya terus bagi tahu objektif ada setengah pendidik tak bagi tahu objektif pun buka buku teks baca ah, tak boleh juga Ya, di awal kita kena bagi tahu objektif uh, pengajaran dan apa pembelajaran yang mereka dapat dan eloknya kita ada set induksi. Kerana set induksi ni membantu untuk meningkatkan ya keupayaan intelektual pelajar kita. Okey, menarik minat pelajar pada awal pengajaran melalui teknik penyoalan, lakonan, ha siapa yang suka berlakon-belakon, penceritaan, tayangan video dan juga teknik demonstrasi. Ini semua adalah teknik-teknik um, yang kita boleh guna untuk uh, keadaan set induksi. Ya? Yeah? Penyoalan, uh, kita boleh uh, tanya soalan yang bagi macam confirmatory punya question sahaja. Okay, apa uh, pandangan awak tentang ni ni ni. So, dia pun akan balas. Dia pun akan balas. So, selalunya soalan ni kita belum masuk ke topik lagi. Dia soalan, uh, kita bagi soalan yang general yang kaitkan dengan persekitaran. Sebab kita nak tengok Entry knowledge student kita pada tahap macam mana So kita bagi soalan Okay, lakonan macam kita buat role play Kita boleh um, Minta pelajar yang buat Tak ada masalah, tak semestinya cikgu yang nak kena berlakon Tahulah cikgu ni memang pandai berlakon Tapi kita bagi peluang kita, uh, student kita berlakon Kita bagi macam situasi Okay, nah role play, berlakon So yang lain boleh guess Apa topik kita nak ajar okay. Nampak macam eh, sesuai untuk Prasekolah, sekolah rendah tak? tak jangan fikir begitu kerana walaupun uh, pelajar kita adalah pelajar terseri sebenarnya terbukti oleh kajian set induksi ini membantu untuk engagement tak kisahlah dia umur pras dia dia di peringkat prasekolah sampailah ke peringkat universiti ini adalah set induksi yang membantu engagement antara guru ataupun pelajar dengan uh, pendidik dia eh kita boleh buat teknik penceritaan ha nah, ceritalah macam saya kadang-kadang suka lah, hmm, tadi kan dekat atas jabatan saya dengar macam contohnya pasal kemerdekaan kan. Ha, kita suka cerita. Uh, saya dengar tentang uh, pak cik ni buat macam ni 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 ha, nanti dia orang selalu saya dalam kelas memang suka bercerita so kalau saya masuk kalau saya tak bercerita nanti doktor citalah doktor cerita apa kenapa doktor tak cerita hari ni oh oh nak kena cerita ah kan? okey saya cerita cerita sebab Kadang-kadang tu dia yang suka dengar kita bercerita kerana ia boleh delete dengan pengetahuan dan juga pemahaman sedia ada mereka. Ya, so waktu break macam tadi break 5 5 5 minit saya diam. Kalau dalam kelas saya saya bercakap. Dia orang je break saya cakap. Saya ceritalah. Nak dengar tak cerita saya berkaitan dengan ini? Okey, penceritaan sebenarnya memang membantu untuk engagement. Okey, tak mau cerita boleh tunjuk video. Awal-awal lesson kita tu kita tunjuk video daripada YouTube ke, daripada sumber yang tertentu video kita sendiri ke, okey? supaya mereka kita tanya soalan. Okey, daripada video ni apa yang awak um nampak? Apa yang awak faham? Ya, yeah, supaya kita relatekan dengan uh, pengajian uh, sorry, pengajaran kita. Ya, yeah, ini semua intellectual eh, right? intellectual sedang berlaku. Right? Dan kita boleh buat teknik demonstrasi Tapi ini adalah dalam perancangan pengajaran ya, yeah, tuan-tuan dan puan-puan. Maksudnya macam saya cakap tadi, kalau anda adalah pendidik yang novice, eloknya anda Tulislah, tulislah dalam buku apa yang aku nak mengajar ini. RPH lain. RPH tu lain. Tapi perancangan pengajaran adalah satu guideline yang sistematik. Nanti saya tunjuk eh, ya. saya tunjuk contoh perancangan pengajaran nanti ya. Lepas ni saya tunjuk uh, macam mana saya mengajar student saya untuk menulis perancangan pengajaran sebab cikgu kan. Ya, tapi anda mungkin tak perlu tak payah buat sedikit itu, cukup anda jot down file ni nak mengajar apa, objektif apa, apa set induksi yang aku nak buat. Uh, apa um, time apa ni pengajaran tu nak nak ajar macam mana apa penilaian yang aku nak buat ha, itu perancangan pengajaran yang saya maksudkan ya yeah. okey dalam perancangan pengajaran juga kita sebagai pendidik kena tahu isi kandungan yang kita kena ajar barulah kita nampak kita ni pun seorang yang mengamalkan keintelektualan ya yeah. so perlu membuat rujukan bacaan tambahan perbincangan profesional dengan rakan sejawat ataupun kita panggil sebagai uh, learning community ataupun uh, professional learning community ya PLC di mana kalau kita tak faham kita bincang dengan rakan kita untuk, untuk dapatkan penjelasan. Um saya nampak tak tahulah ya budaya ini mungkin kurang di universiti um, di mana kita kurang uh, saya maaflah kalau saya buat generalisasi uh, kurangnya juga kita nak buat uh, perbincangan berkaitan dengan isi kandungan. Tapi sebenarnya Ianya bagus. Jadi satu praktikal yang bagus, satu amalan yang bagus untuk kita meningkatkan isi kandungan. Terutamanya kalau kita ada pelajar yang suka bertanya. Okay. So dalam perancangan pengajaran kita kena tahu apa isi kandungan. Kita kena baca, baca, ulang kaji topik yang akan kita ajar supaya nampak kita arif dan kita tahu apa yang kita nak sampaikan. Yang ketiga, pengetahuan guru terhadap pelajar. Bila kita nak berancang pengajaran tu, kita kena tahu. Ya? Yeah? Apa latar belakang murid kita, latar belakang pelajar kita, latar belakang uh, pengetahuan dia, latar belakang uh, pengetahuan, apa, pengalaman dia Ya, yeah? kita mengenali dan memahami pelajar sebelum mula kelas, sebelum mula, that's why dia masuk dalam perancangan Untuk tujuan kita nak diagnose uh, pelajar kita, ya, yeah? hmm. mungkin kalau awal-awal tu kita tak dapat lagi buat Tapi dah lama-lama tu, uh, di, pelajar ni macam lemah sikit, yeah? kita fikir, ya, kita buat refleksi bila kita, bila kita nak masuk kelas Oh tak bolehlah cakap laju-laju. Kena -laju. cakap pelan sikit. Kita tak boleh pukul rata. Ya. Saya tengok. Saya bagi gambar ni. Ini situasi pertama. Cikgu ni boleh tiap kat depan. <coughs> tengok murid dia. Ha, mata pun dah juling-juling. Juling-juling. Harap anda tak macam tu lah dengan saya kan. Ha, tapi yang ni kalau cikgu ni bagi senyuman. Kemudian dia tahu. Nampak tak keadaan murid dia ceria je. Ha, ceria je kan. Ha. Ini kalau duduk cakap-cakap-cakap-cakap. Oh dia ada juling dah. Alright. So kita kena tahu latar belakang pelajar kita. Dan dah tahu apa yang dia tahu tentang topik yang akan dijabak, diajar. Ya, hal ini akan menyebabkan objektif lebih mudah tercapai. Percayalah ya. Okay. Itu perancangan pengajaran. So nampak tak kita dah apply tadi teori kognitivism juga dalam perancangan pengajaran. Dan kita, bila kita merancang of course, apakah uh, teori yang kita nak apply ada dalam tu. Sekarang saya masuk pada orang kata kalau pedagogi, orang kata the heart of pedagogy of course pada strategi pengajar, pengajaran lah. Ha. So ada banyaklah cara yang kita boleh buat untuk meningkatkan kualiti intelektual berdasarkan strategi pengajaran. Yang pertama mencabar dan menggalakkan kemahiran berfikir aras tinggi sebab intelektual kebat kan elemen pertama intelektual. So melalui strategi penyoalan kebar ke kebat dan kita buat hubung kait. Nak tahu tak kebar, kebar? Kebar, kebar kemahiran berfikir arah rendah, kemahiran berfikir arah tinggi. So macam saya cakap tadi, dalam kita dah nak tadi berancang baru eh, sekarang kita tengah mengajar ni. Bila kita nak mengajar, kita kena selalu buat teknik penyoalan. Kenapa? Teknik penyoalan ini membantu mu pelajar untuk lebih fokus, kemudiannya dapat dia buat hubung kait antara satu topik, satu topik, satu konsep dengan satu konsep namun ingin saya tegaskan bila kita buat teknik penyoalan ini ya kita tak boleh bagi terus kebat tak boleh kebat mesti datang daripada keba dulu ya aras tanya dulu apa yang anda tahu apa yang anda faham okey cuba relatekan bila dah relatekan tu dia nak mula buat analisis cuba hasilkan okey dia dah nak cuba buat sinter sintesis. Okay? So kena. Kena praktik yang ni. Tak boleh terus kebat. Uh, tak boleh. Kesian kita punya pelajar. Dia kena kebat ke kebat. And then dalam strategi pengajaran meningkatkan kualiti intelektual, kena ada pembelajaran akses kendiri. Right? Dalam nak, has, nak galakkan kebat ni. Melalui tugasan dan juga inquiry. Sekejap saya akan terang apa itu inquiry ya. And then galakan menganalisis, mensintesis dan mencipta idea baharu kita kena galak pelajar kita menganalisis mensintesis dan mencipta idea baru which mean kaitkan dengan pengetahuan dan pengalaman pelajar dengan guna teknik berfikir. Um, salah satu cara uh, kita boleh galakkan kebat ni kita suruh student kita buat infografik, uh, mind map, concept map, itu semua cognitivism lah. Ya, tapi bila dia pembina sebenarnya dia kebat sebab dia menganalisis, mensintesis dan menghasilkan. Ya, infografik, concept map my map. itu semua boleh relate dengan one topic with another topic. Nah itu bagus. Ya, itu bagus untuk strategi menggalakkan kebat. Selain daripada kita buat teknik inquiry lah. Inquiry pun kebat juga. Ya. Inquiry pun uh, uh, apa ni uh, melibatkan perkaitan. Ya. So apa itu inquiry? Ha, uh, ni kalau nak ajar tentang inquiry, kena <laughs> webinar lain. Okay. Inquiry is a dynamic approach to learning that involve exploring the world, asking questions, Making decision, uh, sorry, making discoveries, and rigorously testing those discoveries in the search for new understanding. To inquiry, dia lebat, lebih libatkan uh, proses exploration, yeah. Okay, so ini inquiry teaching lah, lebih kepada student centered. How we come to know, bukan what we know. Ha. Bila kita mengajar, tu lebih kepada how we come to know. Itu inquiry melalui soalan-soalan dan sebagainya. Okay? Assessment is focused on determining the progress of skill development. Kita nak lihat kepada perkembangan skill. Ini saya kena pergi lajulah. Okay. Kalau nak nanti saya dalam proses siapkan MOOC untuk inquiry based learning dalam STEM education. Right. Tak siap lagi MOOC saya. Right. Um, inquiry teaching ni bagus sebab dia concern dengan uh, school success equally with preparation for lifelong learning ya yeah, dia open system dia encourage student untuk cari maklumat menggunakan teknologi ha, nampak tak bila dalam inquiry ni kita ada cognitivism kita ada constructivism kita ada connectivism sekali dalam inquiry teaching and learning ha, that's why pentingnya kita tahu tentang teori kadang-kadang kita tahu apa kita buat tapi eh rupanya aku guna teori ni dia ha, ditambahkan pula waktu inquiry tu saya kata saya kata siapa Berjaya buat dengan cantik, saya bagi reward. Dah masuk behaviorism. So, secara tidak langsung, keempat-empat teori tu kita dah apply melalui satu inquiry teaching. Ya? Yeah? Okay, so ini ciri-ciri inquiry lah saya saya pergi uh, dengan agak laju. Tapi basically inquiry ni kita galakkan teknik penyoalan. Ya? Yeah? Student tanya soalan ataupun kita post question, student kena answer. Okay, and then discussion akan berlaku. Dan kita jangan um, avoid evaluation of student idea Jangan kita menyangkal apa yang dinyatakan oleh pelajar Oh ni salah, ni tak betul, tak betul, tak boleh Kalau tidak dia akan menyekat inquiry pelajar Bila salah tak apa cakap macam ni dia kena pujian dan peneguhan kan Oh bagus jawapan tu tapi um, boleh tak saya nak baiki sikit sepatutnya awak jawab macam ni, nampak kita mula dengan pujian jangan cakap eh apa awak ni jawab tak betul, tak pandai lawak awak ni. Ah, tak boleh. Dia akan jadi negatif uh, enforcement ya. Tak boleh. Okay. So ini adalah level of inquiry. Ada confirmatory, structured, guided, open, couple. Ini kalau sempat, kalau rajin saya buat webinar lain lah berkaitan dengan inquiry ya. Tapi basically inquiry sangat bagus ya untuk meningkatkan intellectual. Okay yang keduanya pengajaran untuk pengetahuan dan pemahaman mendalam. Jadi kebat, ini nak tahu dan faham. Pun again, kita boleh guna strategi penyoalan. Uh, Latif tubi, uh, soalan to be ni semua teori kognitif lah. Uh, role play, ya, yeah, main peranan. Tapi kena kaitkan dengan pengetahuan sedia ada dan pengalaman pelajar. Dan perlu kaitkan juga dengan isu semasa. Sebab kita nak menghasilkan pelajar yang tahu dan faham. Uh, kaitkan dengan isu semasa, mungkin kita boleh buat project base, problem base, ya. Yeah. So guru perlu tahu isi kandungan yang akan diajar jika ada pelajar yang suka bertanya. Ha, so kalau kita dalam proses kita nak apply strategi pengajaran ke arah meningkatkan pengetahuan dan pemahaman pelajar, that's why saya kata dalam perancangan tadi kita kena tahu isi kandungan. Ya. Um, saya ada pengalaman yang saya tak boleh lupa sampai sekarang di mana saya berhadapan dengan pelajar yang sangat suka bertanya kepada saya sehingga menyebabkan saya menangis juga dalam um, bilik darjah ya ketika tu saya baru first year posting maklumlah um, muda umur baru ketika itu saya 23 ke 24 mengajar budak umur 18 tahun ya uh, kalau selisih pun dia ingat bukan cikgu kan Okay. um ketika itu saya ingat nama student tu nama dia Faris sangat pandai budak 10A ya straight A kami argue berkaitan dengan um, virus ya virus ada DNA ke ada tak ada RNA ke. So saya tengah mengajar dia tak percaya. Dia tak percaya pada saya dia kata cikgu dia di sekolah lama cakap scan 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 scan. So, saya cakap dah salah apa yang cikgu awak cakap tu. Awak kena dengar cakap saya. Tapi kami berdebat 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 dan akhirnya saya kata, dia hempuk buku dia kata cikgu muda ni bukan boleh percaya pun. Ha, saya terus tersentap masa tu. Ya memang saya muda tapi saya tetap cikgu kan. Kita tak boleh percaya. Dia set dia memang pap dia empat buku macam tu. Cikgu muda tak boleh percaya. Okey tak apalah saya pun diam. Saya kata tak apalah macam ni. Uh, saya balik saya baca buku dulu tengok nanti next lesson saya akan maklum. Tapi lepas keluar daripada bilik darjah masuk dalam kereta nangis kan kita sebab dikata bahawa cikgu muda tak ada knowledge. Tak apalah saya terima tu sebagai satu ujian. Balik saya buka lah buku-buku Campbell ya. Campbell biologi tebal. Eh betul lah apa aku ajar. Memang betul lah. That's why saya kata isi kandungan kena ada. Eh. Kita kena tahu isi kandungan. Betul lah. Uh, apa yang aku ajar kenapa? Dia kata aku salah. Tapi tak apalah. Dah dia kata macam tu. Jadinya esok pagi sebelum saya sampai. Uh, saya sampai je ke ofis. Saya dah nampak dah Faris tu tunggu kat saya punya uh, meja. Sorry ya. Eh. Saya buat teknik penceritaan sikit. Dia bawa uh, kayu panjang. Dia bawa kayu panjang. Kemudiannya dia. Uh, saya sampai. Saya sampai. Saya tak boleh lah. Kalau cerita tadi saya menangis ya. Eh. Uh, sebab, tu saya suka teknik penceritaan. Saya, saya drama juga. Dia bawa, uh, dia ambil kayu panjang tu. Saya nak saya, saya, saya nampak dia, saya saya macam um, ego lah sikit. Saya kata, ha ha Fahri, ha, tak apa. Saya duduk. Tiba-tiba dia melutut. Dia melutut. Dia melutut pada saya. Dia kata, uh, cikgu saya minta maaf. Rotanlah saya. Saya salah, dia kata. Uh, rupanya dia balik pun dia check. Dia check-check, cek. dia kata betul, cikgu betul, saya salah. Jadi dia dia ambil rotan tu, dia ambil kayu tu, dia suruh saya wotan dia eh, saya suruh wotanlah saya cikgu saya salah, saya salah, maafkan cikgu, saya buat ke cikgu macam tu, saya buat cikgu sedih Lepas tu takpelah, um, lepas tu saya pun take it professionally lah, kata, tak takpe, uh, kita semua buat kesalahan Kita tak punish eh, ya. kita tak marah dia, tapi kita bagi nasihat um, Kejap je dia duduk dengan saya lah, seminggu dua minggu dia dapat fly pergi ke US lah, so itu kenangan saya lah So sejak beritu ha sebagai cikgu saya kata tak boleh. Isi kandungan aku kena betul ya. Isi kandungan aku kena betul. Kalau tidak nanti student akan argue dalam kelas. So make sure uh, kita sebagai pendidik isi kandungan kita kita kena tip top lah ya. Dan peneguhan adalah penting dan disusuli dengan pujian. Ini pun behaviorism saya tak pernah tinggal ya. Saya kata syabas, tahniah. Uh, saya bagi uh, senyuman tak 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 bagi hadiah pun tak apa senyum je senyum um, apa ni kalau ada ada duit be uh, bagilah uh, token kan uh, topaklah dalam dia punya e wallet saya selalu bagi dalam e wallet Pas susah kan nak jumpa saya kata bagi nombor telefon saya masuklah RM10 dalam e wallet kadang-kadang uh, yang menang pertandingan saya bagi RM30 dalam e wallet itu pun dia orang dah happy ya walaupun saya buat kat postgrad Postgrad yang dah umur 40 lebih pun dapat e-wallet RM30 pun dia pun seronok kan. So itu penting kita buat behaviorism. Sorry. Okay next adalah uh, menggalakkan perbincangan bernas dan pendebatan secara intelekt. Okay so apa yang dimasukkan pendebatan secara intelekt macam saya cakap tadi. Uh, perbincangan boleh berlaku antara guru pelajar perbincangan dalam kumpulan dan juga secara berpasangan pemboleh. Ah ha, nama pun perbincangan kan tapi mana ada perbincangan individu? At least kena ada partner lah. Ya. Harus disusuli dengan pembentangan yang akan disusuli dengan sesi soal jawab. Dia tak boleh kita um bincang tak ada pembentangan. Dia tak tak efisien, tak efektif kalau anda suruh pelajar buat perbincangan tapi tak ada pembentangan. Oh tak, tak boleh. Dia kena, kalau nak nak jadikan kita punya uh, bilik darjah tu yang mengamalkan kualiti um, intelektual tadi, bincang, bentang. Lepas bentang, mesti ada sesi soal jawab. Barulah uh, orang kata apa, uh, kita melaksanakan strategi pengajaran ke arah pedagogi meningkatkan kualiti intelektual. Bincang, bentang, sesi soal jawab. Dan waktu sesi soal jawab tu kita mengalakkan sesi soal jawab yang intelek lah, yang harmoni. Tak ada yang salah, tak ada yang betul. Cuba, cuba elakkan um, bias lah. Dia ni salah, dia ni je betul. Ah, tak boleh. Kita kena harmoniskan. Itu peranan kita lah sebagai seorang pendidik untuk harmoniskan sesi soal jawab. So ingat eh, bila ada sesi perbincangan, bincang, bentang, sesi soal jawab. Barulah dia berkesan. Okay, kemudiannya penggunaan laras bahasa yang sesuai. Ini kualiti intelektual pentingkan penggunaan laras bahasa waktu sesi perbincangan, sewaktu sesi um, pembentangan, waktu sesi soal jawab. Kita kena galakkan student kita guna bahasa yang betul. Ya. Yeah? Okey, Kemudiannya melalui penggunaan bahasa dan terma yang betul dan bergantung kepada subjek ya. Yeah. So uh, doktor Napsiah kata boleh bentang baru bincang. Sebenarnya digalakkan bincang dulu eh. Digalakkan kita bincang, bentang dan mungkin bincang selepas bentang tu yang saya masukkan sesi soal jawab tadi. Sesi soal jawab tu sebenarnya dia perbincangan balik. Ha cuma kita kata selepas pembentangan dia tak jadi sesi perbincangan. Dia jadi sesi soal jawab. So, turutan dia adalah bincang bentang, sesi soal jawab. Sesi soal jawab tu macam kita bincang semula. Tapi kita guna term sesi soal jawab. Ya, yeah, Dr. Nafsir. Okay. So, bahasa kena guna bahasa yang betul. Ha, jangan bagi dia orang cakap bahasa merapu-merapu dalam bilik belajar. Oh, no, no, no. Kita kena, nak jadikan pelajar yang intelek, nak lahirkan pelajar intelek, penggunaan bahasa kena bahasa yang betul. Ya, yeah, nak guna bahasa pasar tu tak apa. Tapi kita kena pantau tambah kalau subjek language kan. Ha sangat penting ya. Kalau dalam bidang engineering pun kita ada term-term yang kita kena guna cara betul dan cara percakapan orang yang intelektual berbeza ya. So, SCS student centered learning. So kebanyakannya strategi pengajaran kualiti intelektual ni memang student centered learning. Banyak student yang kontrol daripada cikgu ya ataupun pendidik. Dia kita jadi pemudah cara sahaja. Okay, now kita masuk pada bahagian ketiga dalam pedagogi iaitu penilaian pengajaran. Macam mana nak menilai pengajaran, buat penilaian pengajaran ke arah meningkatkan intelektual. Ya? Kita boleh amalkan kemahiran penyualan aras tinggi. ini dalam tadi dalam perancangan ada aras tinggi, dalam strategi ada aras tinggi, dalam penilaian pun kena ada soalan kebat. Macam kita bagi soalan kuis ke, soalan esay ke, kena ada elemen kebat kat situ kalau kita nak student kita intelek. Ya? So, melalui soalan menjana pemikiran pelajar seperti menganalisis, mensintesis dan mencipta. Okay, menggunakan latihan pengukuhan, perbincangan dan pembentangan. So, suka saya tekankan kalau kita nak gunakan kemahiran penyoalan, cuba guna soalan WH. Okay, what, when, where, where, how. W, what, when, where, why. Dan H adalah how. Tapi mungkin tuan-tuan um, dan puan-puan tertanya kenapa saya pingkan yang why dan how. Kerana why dan how inilah antara dua soalan yang memang dapat meningkatkan intellectuality uh, pelajar kita. Kita kerap tanya soalan why, how, why, how instead of what, when, where. Sebab kalau what, when, where dia lebih kepada teacher centered. But why, how, dia lebih kepada student, student center. Cuba-cuba amalkan. Okay. Okay lah, kalau nak tambah who, boleh who. Tapi pokoknya why dan how, kena uh, kita kerapkan tanya. Okay, Muhammad Kusaimi, Dr. Muhammad Kusaimi tanya, kalau bincang semasa bentang, bagaimana doktor? Boleh diamalkan? Eh, boleh. That's why saya kata, bila bentang, ada sesi soal jawab tu katalah saya tengah pembentangan um, perbentangan berlaku, Lepas tu tiba-tiba ada tanya soalan. Okay, kita allow. Kita allow sebab kita nak sesi soal jawab tu berlaku. Boleh. Tak ada masalah. Yang penting um, bincang. Lepas tu disesuli dengan pembentangan dan masa pembentangan tu kita mungkin boleh allow student to interject pembentang ataupun kita boleh kata bagi pembentang habis bentang dulu baru you all boleh tanya soalan. So macam mana kita control classroom itu depend kepada diri uh, pendidik sendiri. Macam mana kita nak control. Ah, ha, kita boleh kontrol. So kita bagi rule siap-siap. Dalam pembentangan nanti, make sure kawan dah habis bentang baru you all boleh tanya. Okay, ataupun kita boleh bagi rule, waktu kawan bentang, kalau you all tak puas hati, you interject je. Pun boleh. Tak ada masalah. Boleh eh, Dr. Kusaimi? Right, so ingat ya. Eh? Who and how, why and how adalah antara dua soalan yang mencetus minda pelajar. Okay, So kemudiannya uh, pembelajaran berasaskan projek. Ini adalah salah satu berdasarkan research ya penilaian pengajaran yang sangat bagus untuk meningkatkan kualiti intelek. Okey, melalui pembelajaran berasaskan masalah dan projek dalam bentuk drama, role play, kajian lapangan buat ibu. E ah ha, saya nanti saya tunjuk apa saya buat dalam ah um, orang kata satgi Dr Ija ni cakap-cakap dalam kelas buat tidak kan. Ah ha, saya tunjuklah ya apa yang saya buat dengan student saya dalam um, projek PBL dia orang lah ya. Nanti saya tunjuk ya. Kemudiannya uh, penilaian melalui tugasan. Ha, tadi project based, problem based. Okay, kita boleh bagi tugasan lah. Okay, tapi macam saya kata kita bagi tugasan mesti disusuli dengan pembentangan. Tak syok lah bagi tugasan tak ada bentang. So that's why dalam saya punya kursus, bila saya bagi tugasan, saya mesti minta student saya bentang kerana ini membantu untuk meningkatkan intelektual mereka. Ya, mesti bentang. Semua kerja kursus saya ada pembentangan. Ya, kalau tak ada pembentangan, saya rasa macam tak komplit. Okay, ini contoh satu kerja kursus yang saya bagilah. In group of three students from the same tutorial group, identify one plant. Ini biology teaching method ya. Identify one plant that is being used traditionally by Malaysian. Food, colouring, cosmetic, etc. Kursus ini memang adalah bahasa Inggeris. Collect information on that plant and compile it. Use it, use concept map to summarize the info. So, nampak tak? Saya suruh identify one plant, collect information, compile. Okay, ini adalah kognitif, kognitivism. Saya so, suruh dia buat concept map. Yeah. Preserve the specific plant specimen. Dile preserve, wet or dry preservation. Ini adalah uh, teknik preservation. Konstruktivism teori. Bila, uh, saya dah praktikkan sebab mereka kena buat. Write an essay on your ideas how to teach student about that plant and its preservation. Balik kepada cognitivism Present your project through e-book. Ha, saya suruh dia buat e-book, dapat maklumat. Nanti itu dah connectivism dah berlaku. Dan ini adalah rubrik lah. Plant preservation 5%, buat concept map, information 10%, presentation 5% dan essay. 10%. Ah ha, ini adalah contoh yang saya buat. Nanti saya bagi uh, saya tunjuk apa hasil daripada Uh, e-book yang, yang uh, student saya buat. Okay, so ini MOOC, muk saya dalam proses pembinaan tentang Inquiry Based Learning in STEM Education under USM. Nanti dah siap bolehlah saya share ya uh, dalam proses tadi Okay, so bila kita dah ambitious tentang pedagogi um, tiga tadi, pengajaran, perancangan, strategi, penilaian yang berfokus kepada kualiti intelektual, kita jangan lupa sebenarnya ada pendekatan yang menyokong pedagogi antaranya alat bantu mengajar ya alat bantu mengajar kita kena kena menyokong uh, condition bilik darjah pun kena menyokong ya dan kalau saya ya personally berdasarkan research dan juga pengalaman saya sendiri paling penting pedagogi yang, apa ni pendekatan yang menyokong pedagogi saya nak buat intellectual tu sentuhan pribadi personal touch melalui nasihat dan juga motivasi kita ah ini yang masuk behaviorism. Ini behaviorism ni. Kita dah pentingkan cognitivism, constructivism, connectivism di mana behaviorism kita. That's why ah KPN tambah nilai dalam apa ni pembelajaran abad ke-21 yang melibatkan kemahiran-kemahiran kan, ada nilai, the values. kita bagi nasihat, kita bagi motivasi, kita anggap mereka macam kawan tapi pesan walaupun saya anggap awak macam kawan, awak kena hormat saya sebagai awak punya pensyarah kita kena open minded ya keterbukaan minda guru kita kena ada empati empati maksudnya masuk dalam jiwa mereka fahami mereka that's why dalam kualiti intelektual dia sangat pentingkan kita diagnose latar belakang pengetahuan dan juga pengalaman pelajar kita sebab mereka datang daripada um, pelbagai pelosok di Malaysia ada yang di, international student pun kita dah dapat latar belakangnya berbeza so kita kena diagnose mereka ya so kita kena open minded sikit kalau trend mereka buat TikTok kita buatlah TikTok dulu masa saya uh, trend buat boomerang. dia pun ajak jom cikgu uh, cikgu kita buat boomerang. saya pun lah dalam dalam uh, bilik darjah kan tak apalah buka minda supaya kita nak kita nak mereka dapat yang kita dan at the end kita, di, mereka dapat um, pencapaian yang lah dan kita dapat hasilkan murid yang holistik so ini adalah kesimpulan framework amalan pedagogi terbaik guru dalam meningkatkan kualiti intelek pelajar profil amalan pedagogi dari segi perancangan, strategi, penilaian dan saya masukkan pedagogi yang menyokong ya kesentuhan pribadi dan keterbukaan minda guru dan apa yang penting dalam pedag pedagogi kita kena tahu ya kita kena tahu isi kandungan alat bantu mengajar kena menyokong kita kena buat pembelajaran berasaskan inquiry bagi motivasi bagi galakan bagi rangsangan wacana intelektual maksudnya perbincangan secara intelekt dan kontekstual pengalaman dan isu semasa. Ya, yeah? so framework ni kalau anda dapat laksanakan, insyaAllah anda dapat Melahirkan pelajar yang holistik, yang awal-awal saya cakap tadi dari segi psikomotor, efektif dan kognitif dia. Ya, ini adalah framework yang saya bina sendiri untuk amalan pedagogi terbaik guru dalam meningkatkan kualiti intelektual pelajar dan saya gabungkan empat-empat empat teori connectivism, behaviorism, constructivism dan um cognitivism tadi ya yeah? So kalau dua minggu lepas saya saya apa saya tunjuk uh, la, pelajar saya nyanyi lagu Laskar Pelangi dalam kuliah saya teringat ada juga mereka nyanyi lagu Kenangan yang Terindah cuma saya tak tangkap video diorang masa tu kan video yang live dalam face to face diorang bawa gitar ada yang ada ada beberapa instrumen diorang bawa dia nyanyi lagu kenangan yang terindah kan. Ha. Okay. Bila yang tertulis untukku adalah yang terbaik untukmu. Kan ku jadikan kau kenangan yang terindah dalam hidupku. Namun takkan mudah bagiku meninggalkan jejak hidupku. Yang telah terukir abadi sebagai kenangan yang terindah. Dirimu kutemukan hidupku. Bagiku kau lah cinta sejati. Ha, ini antara lagu-lagu yang pernah student saya nyanyi untuk saya lah. Ya. Yeah. So dia memang kalau kita ada apa um, uh, personal touch ya, yang kuat dengan student kita, kita boleh ingat mereka dan mereka boleh ingat kita. Okey. Right, ada soalan untuk melaksanakan cara dengan doktor ini, berapa orang pelajar untuk saiz kelas yang bersesuaian? Um, kalau kata untuk kuliah, kita boleh apply. Kita boleh apply juga. Saya, saya memang ada kuliah yang 200 lebih dan saya memang amalkan pedagogi ini. Strategi perancangan dan penilaian pengajaran. Cuma ni when it comes to strategi pengajaran, bila kita nak galakkan perbincangan, kita tak boleh buat perbincangan yang besar. Kan saya kata tadi perbincangan boleh berkumpulan. Uh, berkumpulan paling maksimum lima orang ya, tak boleh ramai-ramai. Maksimum lima orang untuk satu kumpulan. Kalau lima ke atas, dia akan jadi ada passenger. So maximum number is five. Ideal number is three to four. Kalau kita tak boleh buat dalam kumpulan sebab dia kuliah, kita boleh buat secara berpasangan. Saya biasa buat perbincangan secara berpasangan. Uh, saya panggil aktiviti ni talk to your neighbor. Ya, yeah? talk to your neighbor maksudnya turn to your neighbor sebelah, bincang-bincang bincang and then um saya pick up randomly. Pick up randomly. Uh, tapi dia orang prepare lah. Memang dia orang prepare saya pick up randomly. Uh, panggil ke depan cerita dan pendebatan dan juga sesi soal jawab berlaku di situ boleh dalam kuliah, kuliah 200 lebih saya pernah buat so kalau kuliah 40 lebih pun tak ada masalah tapi kalau ada tutorial lagi cantik lah sebab perbincangan tu elok dalam kumpulan tapi maksimal 5 dengan lebih ya yeah? boleh ya yeah? so idealnya uh, classroom tu 20 ke 30 tu should be okey lah maksimal 40 tapi dalam kuliah pun kita boleh buat that's why saya kata perancangan pengajaran itu penting untuk kita nak laksanakan satu pedagogi. Ya. Yeah. Okey. So kesimpulannya kalau kita nak nak hasilkan pelajar kita yang holistik ya yeah, melalui falsafah pendidikan Malaysia tu kita sendirilah kena mengintegrasikan um, dan menggunakan dimensi-dimensi yang ada dalam kualiti intelektual tu kan dan um, diharapkanlah saya harapkan dalam webinar saya ini tuan-tuan dan puan-puan dapat mengaplikasikan pedagogi itu dalam bilik darjah ya supaya kita sendiri sebagai pendidik kita tak nak je universiti kita ni um, apa ni hebat dari aspek uh, paper work apa ni artikelnya publicationnya kita kita kena ingat produk yang kita nak hasilkan itu adalah produk yang membawa mereka ke masa hadapan mereka so di situlah peranan kita sebagai pendidik memastikan pengajaran kita adalah berkesan pembelajaran pelajar kita juga adalah berkesan demi masa depan mereka supaya sebab mereka jaja eh, student kita ni jaja, Weh, jom masuk USM. USM ni pendidik the best. Dan semalam saya dengar taklimat um, dengan TNC berkaitan dengan uh, siswa listari, dikatakan bahawa uh, Prof. Adrian maklum bahawa kali ni uh, USM mengungguli, ya, mengungguli pilihan pelajar untuk masuk ke USM. So syabaslah kepada semua pendidik. Ini mesti ada sebab uh, sini-sini ataupun rumus yang katakan I masuk, USM best. Pendidik dia bagus, mengajar bagus. Mungkin kita tidak tahu ya sebab uh, word of mouth ni kita tak tahu macam mana dia sampai. So harapnya kita terus berusaha ke arah itu dan kita cuba harumkan lagi nama USM dengan melaksanakan pedagogi-pedagogi yang memberi kesan kepada student kita lah. Itu harapan saya. Ya. Yeah? okay. so saya punya prinsip juga I think, I question, I design, I create, I struggle, I collaborate, I try. I solve, I invent, I reflect. And which mean kalau saya ada I, I, I ni semua actually I learn. So, ini yang kita nak kita tanamkan dalam pelajar kita. Ada semua ni. Semua ni semua quality intellectual. Dan jangan lupa empat teori pembelajaran yang saya ajar tadi ya. Yang saya maklumkan tadi supaya pelajar kita boleh learn. Ya. Yeah? Okay. So, itu saja daripada saya. Mungkin saya ambil masa sikit untuk tunjuk Uh, hasil kerja student boleh ke boleh tak ya yeah, pasal yang uh, terrarium tadi Okay yang saya kata ha ini saya punya lesson plan lah ya yeah. lesson plan rp di mana yang pertama pelajar sebab K dah mengajar bio dia kena buat simulated teaching ya yeah, micro teaching tapi saya menggalakkan menggunakan ICT digital tools ya yeah, sebab nak relatekan dengan a um, constructivism dan connectivism right Uh, buat konsep map, konsep map adalah uh, connectivism Okay, dan dia orang kena present lah So rubrik saya berdasarkan lesson plan, teaching dan juga reflection Dan ini adalah yang project, project is learning Ya, yeah? 20% ya yeah? Di mana saya minta pelajar collect uh, maklumat tentang pokok-pokok herba Ya, yeah? uh, kemudiannya buat teknik herbarium Okay, preservation Um, kemudiannya buat dalam bentuk uh, e-book dan present. Present. Ya, yeah? itu adalah uh, project based yang saya buat untuk quality intellectual. Dan saya tunjuk sikit. Ha, ini hasil e-book mereka. Ya. Yeah? Um, di mana kalau kita tengok e-book ni, ha, dia, ini kognitivism lah. Dia collect data tentang pokok, apa herbarium, teknik herbarium. Dan mereka buat sendiri. Ya, yeah? mereka buat sendiri. Ha, ini hasil mereka lah projek dan kita dapat hasilkan satu e-book. Mereka hasilkan e-book. Saya ingat nak, nak cari platform untuk nak publish jugalah nanti. Ya. Yeah? Okey. Ni satu lagi. E-book. Ni semua e-book ya. Yeah? Project based learning. Di mana dalam e-book ni. Dia collect information. Dia hasilkan project. Dia hasilkan concept map. Cognitivism. Saya tak lupa. Kemudian dia buat Constructivism di mana dia hasilkan hera, Herbarium dia sendiri, ha, ni student punya herbarium Okay, Pudina rasa ni Right, dan ada lagi, ha, ni pun Ibu Mungkin tuan-tuan dan perempuan boleh dapat idea macam mana nak buat projek Habis learning ya ha, Collect dapat, buat uh, Mind map, buat concept map, buat infographic Semua saya masukkan elemen intellectual dalam ni So dia tahu, dia faham, dia apply, dia solve the problem. Sebab dalam projek ni saya minta dia orang buat satu lesson plan ringkas. Macam mana dia nak mengajar topik ni nanti untuk anak murid. So menyelesaikan masalah dalam bentuk yang sistematik. So complete lah, intellectual tu saya dah dapat lah. Ha. Okay. Memang budak-budak kita ni memang sangat. Ha, ni lesson plan, nampak tak? So intellectual saya, intellectual mereka saya uji melalui mereka solve problem. Buat lesson plan. Oke, okay. ada lagi. Ini ha, ni mengkudu. Memang kreatif buang ni. Salah kita kadang. Ha, okey. Ini bitter melon. Cantik-cantik ya ibu. Sabah snake grass. Sabah snake grass kalau tak silap saya um, pokok ni belalai gajah eh. Okey, nama dia belalai gajah. So macam-macam. Ya, yang ni scan vine leaf pokok scan vine apa ya eh, dalam bahasa Melayu dia sekentut ah pokok sekentut okey so ini contoh-contoh ebook alright banyaklah dan saya nak tunjuk juga satu lesson plan student saya buat yang ni complete intellectual semua ada dalam ni ah ini contoh rancangan pengajaran yang saya kata tu kalau kami dalam bidang education ini rancangan pengajaran. Okey, kita kena ada tarikh, masa, tajuk apa, apa objektif, apa kemahiran yang kita nak terapkan, kemahiran proses sains, saintifik, bahan bantu mengajar apa. Sebab saya kata tadi, bila pedagogi ni banyak elemen yang boleh menyokong. So ini um, kalau dengan student saya galakkan buat 5E lah. 5E learning cycle mula dengan penglibatan penerokaan tapi complete. Okay complete perancangan dia. Saya sangat suka perancangan ni. Ha, tengok eh. Ya. Ini aktiviti yang mereka buat guna padlet untuk engagement. Explore menggunakan escape room. Ini student buat eh. Dalam kelas dia orang ajar um, buat escape room. Okay. Soalan-soalan untuk jawab escape room. Oh. Ini student buat. Yang ada quizzes lagi. Inilah tugas kami di pendidikan menghasilkan dan saya juga minta pelajar buat refleksi apa yang dia dah dapat macam saya sekejap lagi lepas ni saya buat refleksi lah untuk saya punya webinar alright itu perkongsian saya lah tentang projek dan juga hasil yang saya buat dengan student saya untuk uh, bila saya menerapkan pedagogi meningkatkan kualiti intelektual so saya open for questions mungkin sekejap ada 2-3 minit lagi kita boleh open for questions Ada soalan nak tanya tak? Teks Niza ni saya ni. Ah, dah tenap ni. Okay. Okay, boleh. Kakak nak Dr. tanya. Okay, this one in in terms of this. Uh, hmm. Semua student student ni semua ni dapat markah yang untuk buat e-book ni. Yeah, dapat Tansi markah. Bisa, consider tugasan lah. Ha, saya ha. saya tengok balik lesson plan Berang saya. Berapa dia punya berapa ha, dia ni. punya markah dia tahu? Uh, dia 20% kak. 20 20 so, do do doktor, doktor. Oh, okay, no, no, 20 memang pun. 20%. Okay. So, uh -huh. uh, saya dah bagi dah untuk dia buat plan preservation kan, herbarium, saya bagi 5%. Semua saya ada rubrik ni, semua ada rubrik uh -huh. sebab kita ada OBE kan. Kemudiannya, um, saya minta dia buat concept map kan, nombor dua ni. Saya bagi 10% sebab uh, dia dapat information, dia buat concept map, uh, banyak markah dia sikit, 10% kan saya kata tadi bila dia buat projek dia kena present so presentation 5% dia akan present dia punya ebook dan um essay essay tu merujuk kepada um yang last bahagian bahagian last kali di mana dia kena buat lesson plan tu untuk solve problem bagaimana nak budak nak faham tentang konsep conservation saya bagi 10%. So the whole package ebook ni dia dapat 20%. Mm. Okay alright so therefore da Daripada uh, the whole pedagogy Class you is actually 100% Right? This one oh, is tak. only 20% I, I, Betul? Yang ni 50% Yang ni uh -huh. 50% sebab yang tadi Saya kata dia orang kena buat simulated teaching Kena buat lesson plan tadi kan uh -huh. Yang ni lesson plan ni yang student kena buat uh -huh. Yang ni 20% Ah okay uh, Sorry yang ni 30% Okay 30% this one 20% so 20, 50% 50% tu final exam lah Oh ada final exam untuk yang ini? Eh tak, yang ni tak ada final exam. Hari tu kita convert semua pe pergi 100% coursework. So uh. untuk 50% 100% coursework tu, um, saya minta dia orang buat um apa ni? First tentang infographic tentang stem education, infographic. Yang kedua, saya suruh dia orang create food lab. Maksudnya sebab ni bio kan, dia orang pilih apa-apa uh, contoh makanan yang boleh gunakan relate dengan bio, hasilkan satu menu. Tapi melalui essay writing menu tentang food lab tersebut mm -hmm. uh, kemudiannya yang ketiga saya minta diorang fikir aktiviti untuk uh, preservation dan mm -hmm. yang keempat online game online game yang simple 50%. Mm -hmm. so uh -huh. semua, semua tu intellectual semua tu intellectual. Okay. okay okay so this one yang ini uh, the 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 whole uh, apa student yang ini adalah semuanya biologi. Ataupun uh, macam mana? Memang memang sembang daripada biologi atau what? Major biologi, dia orang sudah education kan ada major minor kan. So okay. lah ada yang major bio, ada yang minor bio. And then they are actually at masters or PhD level. Undergrad Ataupun level. undergrad, undergrad. undergrad. Yeah, what so about so... kalau misalnya kalau kita adalah yang ini adalah untuk uh, kelas pedagogi ni adalah untuk PhD level. Boleh? Boleh. Uh -huh. So kita kena suitablekan kita punya perancangan strategi tu dan um, dia punya, macam saya kalau uh, EDD, saya ada EDD lah. EDD, EDD kan? PhD kita memang full research kan? Good? Apa, apa yeah. yang? Mm -hmm. huh? Okay. Full research. Uh -uh. So kalau full research, kita nak buat dia orang fikir. So selalunya saya dengan student saya kalau PHD saya selalu ada discussion lah Discussion, discussion dengan dia orang, buat debating, orang ni tanya orang ni Tapi dalam kelas post grad saya yang master dengan EDD EDD maksudnya PHD by coursework tu saya boleh apply juga Dan banyak dia orang buat case study, dia orang keluar buat project base, problem base Lebih kurang macam ni lah, outcome ni saya suruh hasilkan e-book um, Hasilkan apa, uh, infografik tapi bila kita minta undergrad buat infografik dan juga master ataupun EDD buat infografik, kita kena tetapkan apa elemen dalam infografik yang kita nak. Kalau undergrad, dia can, it can be very simple je. But for PhD, EDD level, master level, dia punya kognitif level tu kena seiring dengan dia punya um, peringkat pembelajaran dia lah. And, and how do you actually nilaikan whether dia ada kognitif dia ke what's in terms of this? Yang tu masuk masuk ambil kira tak? Dia punya Uh, does, does that one consider dekat dalam you punya refleksi atau macam mana? Dalam refleksi. Ya, yeah, memang yang terdalam refleksi. So, that was part uh -huh. and parcel of that. Okay. Uh, tapi, tapi bila saya bagi um, each of the activity, saya memang alignkan saya punya strategi tu di mana saya masuk elemen constructivist, connectiv uh, connectivism, uh, behaviorism. Saya dah macam contohnya bila saya minta buat mind map, Ah uh, itu saya dah tahu dah itu memang kognitif dia tu. Saya nak uh -huh. apply kognitif. And then kalau saya minta dia orang buat um, produk produk tu lebih kepada constructivist dah project base sendiri tu dah constructivist dah ah ha, macam tu so that's why saya galakkan diorang present present tu masa presentation tu saya akan bagi pujian saya akan bagi markah paling tinggi walaupun dia dapat markah melalui diorang punya uh, weightage um uh, coursework tapi di situlah kita bagi hadiah saya buat pertandingan ebook mana paling cantik so behaviourism tu saya dah terap kat situ mm And then the e-book tu uh, uh, dapat atas nama dia orang ataupun macam mana? Atas nama dia orang lah. Atas memang nama dia orang. And then after that, that one is considered as publication for them atau macam mana? Uh, itulah dalam proses dah bincang saya nak uh, compile saya mungkin jadi editor tapi dia orang sebagai author lah main author lah hmm. dia orang dah setuju lah memang nama dia orang memang nama depan tu semua nama dia orang saya tak saya ambil lah hmm. So, artinya so, yang, yang buku ibu e ni memang dah, memang memang available, <laughs> memang yet. available kita boleh tengok. Not yet, not yet. Ah, <laughs> oh, so now in the is masih lagi dekat dalam masih dalam bentuk draft lah sekarang at uh, the moment. masih so, belum yes, lagi ini, consider belum, tu. Belum, belum. Ini baru dia orang apa? Dia orang buat dalam bentuk ebook sebab kita pun nak galakkan entrepreneurship juga kan. So nanti saya dah bincang dah dengan mereka dia kata okey tak apa doktor boleh. Dan saya galak saya galakkan mereka masuk pertandingan inovasi sebab um, e-book pun boleh dimasukkan sebagai uh, innovation juga. So student masuk inovasi dapat uh, hadiah. So di situ kita dah macam-macam kita dah buat untuk untuk tingkatkan intellectual student kita. Heeh. Hmm. Hmm. Uh, bukan I, I just wanted to know sebab uh, minta maaf akak just nak tanya because uh, untuk yang ni memang you dah tahu kata you memang ajar untuk student yang akan jadi guru mm. Uh ya -huh. yeah, right but uh -huh. then so now for students yang memang tak ada memang tak ada connection ataupun memang tak akan masuk untuk jadi perguruan ke WhatsApp okay. uh -huh. then what is the, the, the purpose of this class then okey yang ni kalau kata uh, doktor doktor nak ambil uh, daripada sekolah mana uh, graduate school of business Okay, graduate School of Business pun kita boleh hasilkan, um, okay, selalunya apa kursus yang diberikan? Apa dia? dia untuk undergrad ke graduate school obviously mestilah master of tapi jangan tak ada yang undergrad mm. kita uh, master pun uh, uh, MBA tapi no scan this one bukan bukan untuk kelas MBA tetapi this one untuk PhD sahaja untuk PhD saja so now i'm just trying to think about what what is it that this this, this class uh, mm. supposed to be apa yang akan nak jadi untuk kepada student-student yang ini mm -hmm. yang akan jadi dia akan jadi entrepreneur, seorang mm -hmm. juru wasebities, wasebities kan? Mm -hmm. ataupun dia akan jadi researcher wasebities untuk yang ini, but mm -hmm. then it's not mainly memang dia bukan tak ada. The main aim is not actually for teaching purposes. Wasebities. Tak tak apa sebenarnya ibu um, e ni macam saya buat ni tak semestinya untuk teaching mm -hmm. sebab when it come to project based, problem based kita boleh bagi anything. Uh, kita boleh post out question that related dengan dia orang punya topik. Contohnya kalau kata graduate school of business, ini memang banyak pasal um, business, pasal ekonomi. So mungkin kita boleh create satu scenario ataupun issue yang related dengan dia orang punya kajian and then make ask them untuk buat um, satu pencarian, you know, project based yang um, hasilkan satu produk, it can be an e-book, it can be any innovation but yang penting bila kita nak terapkan intelektual tu bila dihasilkan produk Mesti ada pembentangan tadi, pembentangan dan Mungkin akak boleh buat macam uh, proses perbincangan Bentang and then kita ada sesi soal jawab So dalam kalau kata ada banyak kumpulan Kena ada beberapa question yang kita boleh post out Group ni uh, dapat question yang ni, scenario yang ni Group ni dapat problem yang ni, so they come out dengan Dia orang punya innovative way, dengan dia orang punya own way of solution apa ni, Solution for solving the problem boleh buat ibu, e boleh buat macam-macam sekarang yang bentuk internet ataupun ICT tu Present, debate and then discuss Itu pun dah ke macam intellect, macam uh, Orang ni present pasal topik PHD dia, ni present pasal topik PHD dia Tapi tak nak present yang masih biasa, kita nak yang kata present yang Intellectuality tu berlaku, macam tu mm -hmm. Okay, alright, yeah. thank you, Please, Nanti nanti akak uh, Papa akak contact lah, just in case, whatever Boleh, boleh boleh. Thank you so much. No Thank you so much. Okay, so ada kalau tak ada soalan saya rasa setakat itu dulu. Nanti um, Dr. Dr. apa? Dr. Wong Lipi dengan Dr. Kuzaimi tolong bagi um, tak tahu lah macam mana saya nak ambil address untuk saya nak bagi uh, buku tadi ya. Eh. Okay. Alright, so saya mohon ampun dan maaf kalau ada kesalahan uh, sepanjang saya bagi webinar. Saya harap anda boleh praktikkanlah ke dalam anda punya classroom insyaAllah. Supaya kita sama-sama dapat melahirkan uh, pelajar yang holistik lah. Dari segi aspek kognitif, psychomotor dan juga uh, dia punya uh, efektif. Okay, so jumpa lagi insyaAllah. Terima kasih semua. Take care. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Dr. Ija kerana sudi berkongsi ilmu hari ini. Saya rasa memang memang ramai peserta hari ini pun memang akan dapat ilmu yang banyak sangatlah kongsi atas kongsi ini. So untuk peserta jangan lupa uh, scan QR code ataupun klik link yang saya dah share dekat chat dan isi uh, e-survey. E-survey tu boleh boleh isi bila dah uh, scan QR code ataupun bila klik link kehadiran tu lah. Okay, Dr. Ija, thank you very much. Terima kasih, CDE. Jumpa lagi, insyaAllah. InsyaAllah. Okay. Sorry, boleh tanya tak? Kalau misalnya yang tu bila you dah klik dekat situ and then automatically dia akan dia dia terus dekat bawah tu ada e-survey saja. I mean how how do you know kata you punya attendance is already recorded? Ha, bila dah masuk ke kampus online tu maksudnya dah recorded dan bila ada e-survey tu kalau klik e-survey tu sepatutnya dah boleh isilah. Ah alright okay okay thank you so much. Alright no problem. Okay. Thank you so much really helpful thanks. Jesus Christ.